KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan li jami'il musyayidin ala kullu tulab wal muallimin. Al-yawm nahnu sanata'allam usuluddin wa aydan uh, sanata'allam uh, madatul ukhra. Okey, hari ini kita nak belajar tentang usuluddin. Tapi sebelum tu kawan-kawan uh, sekalian, jom sama-sama kita patuhi SOP yang telah digariskan oleh pihak kerajaan iaitu kita sanitize tangan kita, kita kekalkan penjarakan, kita cakap biar jauh-jauh agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Alright, korang semua mesti nak tahu kan hari ini dengan siapa kita nak belajar topik kita pada hari ini, topik Usuluddin. Jom kita tengok profil cikgu kita. مرحبا كيف حالك استاذ الحمد لله استاذ رسول كيف حالك الحمد لله تمام. استاذ من اي مدرسه أه؟ انا الحمد لله, الحمد لله خير. خير استاذ من اي مدرسه أستاذ؟ في من المدرسه الثانويه لغه عربيه في تنكا آه جهور شاء الله. ما رايك عن هذا الماده استاذ هذا الماده الحمد لله هو سهل جدا اذا كان فهما ودقيقا لهذه لهذه الماده ان شاء الله الطلاب كلها افلاس A plus, Alhamdulillah, Ame. Ah, korang tengok, Ustaz begitu subjek ini. Kalau kita buat betul-betul, kita akan dapat A plus. Dan kita nak tengok juga pandangan kawan-kawan kita di luar sana. Apa kata mereka tentang subjek usuludin? Kita lihat. Didik TV KPM. Assalamualaikum, saya Razin dari Sambil Study. Bagi saya, subjek Usuluddin merupakan subjek yang unik kerana ia memerlukan hafalan yang tinggi. Oleh itu, para pelajar perlulah mencari masa yang sesuai untuk menghafal subjek ini. Seperti saya akan menghafal pada waktu sebelum subuh. Jadi, nasihat saya kepada semua para pelajar agar tidak menghafalnya semata-mata tetapi mempraktikkan di dalam kehidupan seharian. Harapan saya kepada semua calon SPM 2020 agar mendapat kejayaan yang cemerlang di dalam subjek Usuluddin di SPM nanti. Hai Assalamualaikum Nama saya Nufahana Hani binti Syarani Pelajar MRSM Balik Pulau, Pulau Pinang Saya merupakan pelajar SPM pada tahun 2020 Baiklah, saya ingin berkongsi beberapa tips Sebelum menghadapi peperiksaan SPM Yang pertama, banyak melakukan soalan percubaan SPM Dari negeri-negeri lain Yang kedua, um, solat hajat, solat sunat, baca Quran dan sebagainya Dan yang terakhir sekali um, menjaga kesihatan diri. Makan, minum, sentiasa terjaga. Sekian itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Idaham dari Sambil Study. Pada saya, subjek Usuluddin ialah subjek yang sangat menyeronokkan khususnya dalam bidang tafsir kerana saya dapat mentadabur Al-Quran seterusnya memudahkan hafalan hmm. dan saya dapat perhatikan dalam kehidupan seharian. kepada rakan-rakan calon SPM, fokuskan untuk memahami suatu topik kerana ia dapat membantu kita untuk menjawab soalan dengan lebih tepat seterusnya mencapai A+ dalam SPM 2020. Sebagai seorang pelajar yang akan menduduki SPM pada tahun ini, saya kena kenal pasti apa kelebihan dan kekurangan saya. Jadi saya dapat tahu yang saya saya memang kuranglah dalam subjek BM dan sejarah. Jadi saya kena fokus sikit pada subjek-subjek ni. Saya bersyukur sebab Bilik TV ni banyak panggil cikgu-cikgu kreatif dari seluruh Malaysia untuk ajarkan teknik-teknik dia -teknik orang tu sendiri. Jadi saya dapat tahu dan saya dapat pilih teknik yang terbaik untuk diri saya dan saya pun dapat baiki potensi saya dalam subjek-subjek tersebut. Wow, Fawaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Amirul Idham bin Masah, pelajar Sekolah Menengah Agama Lugatiar Rubia Tangkap, calon SPM 2020. Bagi saya, sahaja usuludin adalah subjek yang agak mencabar. Namun, jika kita membanyakkan latihan serta menghafal dan memahami setiap isi penting yang terdapat dalam setiap bab, insyaAllah kita akan dapat menjawab soalan dengan mudah dalam perpisahan yang sebenar. Akhir kata daripada saya, Bitaufiq wa Najah fi imtihan. TV KPM Alright. Ah, yang penting kita nak dapat A+ dalam subjek Usuluddin kita pada hari ini. Tapi jangan lupa kawan-kawan kita ada sebut tadi jangan lupa untuk kita berdoa dan kita minta kepada Allah untuk kita dipermudahkan segala urusan. Betul Ustaz? Betul. Ah, kadang-kadang study study je tapi lupa nak minta kepada Allah SWT Baik Ustaz. Yeah. Ah, sebelum kita nak mulakan, jom kita ke meja sana untuk kita patuhi SOP yang telah digariskan oleh pihak okay. kerajaan. Ha, ini penting, Ustaz. Sebab apa? Bila kita sentiasa bersihkan diri, barulah kita dapat terhindar pada wabak COVID-19. Betul, Ustaz? Betul. Okey, jom. Kita sanitize dulu Sanitas tangan, tangan kita. kita. Dan selain daripada sanitize, zat kita kena kekalkan jarak, jarak kita. Satu meter. alright Bila kita dah cuci tangan kita sekarang ni, kita nak buka uh, face mask kita uh, dan Seterusnya, kita jangan letak merata-rata pula ni face mask kita ni dan kita masukkan dalam plastik yang kita bawa bersama dengan kita. Agar selepas ni kalau kita nak pakai semula, kita boleh pakai balik Ustaz. Tak payah pakai face mask yang lain. Yang Tapi lain, janganlah aa... pakai banyak kali pula kan. 8 jam saja. Oh, <laughs> ha, 8 jam sahaja mak kata Ustaz. Alright Ustaz. Ah, ha, kita nak kekalkan penjarakan. Mungkin Ustaz boleh terus ke sana. Okey. Alright para penonton, ya kekalkan anda dalam keadaan bersih dan sihat dan selepas ini kita akan bicarakan tentang topik usuluddin kita nak study dan kita nak dapat A dalam subjek ni sah kan? Betul. Alright, korang mesti nak tahu kan siapakah pelajar yang akan bersama dengan kita selepas ini? Kita berehat dulu seketika kembali Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM Jadid TV KPM Ahlan wa sahlan bijadid ila bernamish Tariq Ilan Najah SPM ishrin, ishrin. halukum jami'an? Al-yawm ma'ana ba'du asdiqa allati sawfa takunu ma'ana bi tariqil Google Meet. Ha, hari ini akan bersama dengan kita pelajar-pelajar yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Ustaz Rasul kan? Ya, Alright, betul. siapakah pelajar-pelajar tersebut? Jom kita saksikan pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita. Yang pertama sekali kita ada Ehsan Syafi. Kaifa haluka? Alhamdulillah. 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 Seterusnya, ah kita ada lagi pelajar-pelajar yang bersama dengan kita pada hari ini. Kita ada Arina, kita ada Muhammad Faiz, Nurul Wafika, Muhammad Najmudin dan juga Wafa Iza. Kaifahalukum jami'an? Kaifahalukum jami'an? Alhamdulillah. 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 Hal Alhamdulillah. antum musta'iduna ayyuhal ayyuhatullah? Adakah awak semua bersedia ni pelajar-pelajar semua? Pastai. Oh, Masya Allah. Okey, Ustaz. Saya rasa dia ni pun nampak muka-muka ni, muka-muka suci lah buat kata orang kan. Ah, dah tak sabar nak menduduki SPM ini. Uh, tanpa melengahkan masa lagi, Ustaz, mungkin kita boleh start kelas kita, Ustaz? Boleh, insyaAllah. Alright. Allah. Dipersilakan Ustaz Rasul. Okey, terima kasih, uh, Dayan Aiman. Selamat datang, Taib. InsyaAllah jadi uh, sedikit uh, biodata. Okey, untuk makluman, subjek Usuluddin adalah subjek ...yang pertama uh, dalam kalangan subjek kurikulum bersepadu dini. Mm -hmm. eh? Dalam subjek kurikulum bersepadu dini, KBD ini... ...usulnya adalah subjek yang pertama iaitu 5401. Baik, uh, ini pengenalan perkenalan saya, tak ada masalah. Okey, kemudian uh, untuk awal-awal ni kalau lihat... ...saya paparkan berkaitan dengan macam mana pelajar nak skor... ...A+, A- dan A. Mm -hmm. uh, kenapa kita paparkan dahulu? Supaya apa? Supaya pelajar dia boleh nampak dulu di mana dia nak sasarkan markah yang dia nak dapatkan untuk nak dapat skor A+, plus, skor A- minus dan skor A. So kalau kita lihat pada paparan yang pertama ni, untuk skor A- minus ni ataupun A tolak ni, untuk pelajar dah dapatkan 77%. Untuk kertas yang kita bincangkan sekarang ini untuk hari ini adalah kertas untuk ujian bertulis. Mm -hmm. eh, yang yang kertas untuk ujian lisan ni 5401 a uh, 2 ni dah selesai dah. Eh, dah selesai. Yeah. So, sekarang kita nak bincangkan, kita nak bantu pelajar di sudut bagaimana nak mendapatkan markah untuk kertas satu, kertas bertulis. Jadi, kalau untuk kertas satu bertulis, kalau mereka nak dapatkan skor A dalam kalangan A lah, itu uh -huh. A yang paling rendah, A minus. So, mereka kena dapatkan soalan pertama untuk setiap soalan lah. Eh. Setiap soalan untuk Kismualib dan juga Kismubah, untuk setiap soalan, mereka kena dapatkan sekurang-kurangnya 15 per 20. Maka, bila mana ditotalkan totally mereka mereka akan dapat 77%. Ha, hmm. ah, jadi dia ini uh, markah untuk A. Ini untuk A minus. Alright. Ha, ah, mana semakin lemah semakin tinggilah ni kan. Masya-Allah. Okey, kalau dia nak dapat A pula, so 83% markah keseluruhan. So dia punya markah untuk lisan pun naik sikitlah, kan? Naik sikit. Hmm. Uh, kemudian untuk kertas uh, keseluruhan pula kertas bertulis, untuk kes mulia dan kes mubah pula, pula, dia kena dapatkan 16/20. 16. Per 20. 16 per 20. Uh, dan ini pun nampak ish, senang ke susah ha, nanti kita akan bincangkanlah nanti saya akan dedahkan dan akan bantu para pelajar macam mana nak dapatkan markah 15 16 yang sememangnya sangat sangat mudah untuk pelajar nak dapatkan markah-markah tersebut mm -hmm. ha, walaupun mungkin ada yang berpandangan bila mana saya pergi ke beberapa buah sekolah dan saya bertanya dengan pelajar secara peribadi dan dengan guru juga saya tanya bila mana bila, bila, bila mana kita tanya dia kata oh susah subjek ini susah eh bila mana kalau tak tahu teknik tak tahu dia punya tips macam mana nak menjawab memang semua akan lihat oh memang subjek Arab ni totally memang hafal ada bahagian-bahagian yang perlu kita fokuskan Ustaz? yes ada bahagian mm -hmm. yang kita fokus okey untuk dapat A+ pula okey makkan lagi tinggi dah kan 90 dia 90 ke atas A+ so untuk bahagian uh, lisan ni dia kena dapatkan markah 28 28, 28 ke atas peratus ya yeah. eh? kemudian untuk markah untuk bertulis pula dia kena dapatkan 17 markah ke atas maka hmm, dia boleh dapat hmm. insya Allah boleh dapat A plus dalam kertas usuluddin. Ni nak murid ustaz semua kan? Ah semua nak murid. ni biasa dapat A yang macam mana ustaz? Majoriti <laughs> semua dapat ah, A plus pun ada. Wow. Nah, yang A pun ada, yang A minus pun ada. Saya nak ada tahu Ehsan ni eh, san, dia senyum ni. Dia dapat <laughs> A pada <mana>, ni. <laughs> Okey, Ustaz. Mungkin ada rahsianya. Ah, ada perkaranya perkara Ustaz boleh bongkarkan. Okey, nanti kita akan bongkar. Okay, kita lihat pula seterusnya. Okey, untuk Usuluddin ni, satu uh, tips ataupun satu formula yang saya telah uh, reka mm -hmm. untuk membantu pelajar yeah. eh iaitu saya namakan uh, untuk kesmoalif ni untuk Kusudin keseluruhannya dia ada dua formula yang pelajar perlu ingat. Mhm. Mm eh? Ya yang formula ni sangat-sangat bantulah. Yang pertama adalah formula saya namakan Bafita eh dah macam mm. nama roti pita gitulah. Bafita. <laughs> Tapi ini eh? sebenarnya nak bantu belajar eh mm -mm. dan yang kedua Bafigo eh nah, macam esrogo tak gesalah apalah <laughs> kan. Bafita ini adalah ringkasan kepada baca, faham, ingat, tawakal. Maksud di sini, untuk Kismualip ini 20 soalan, 20% ni pelajar memang tahu, tadi kena hafal, kena faham mm -hmm. dan kena ingat. Dan kita dah bincangkan yang lepas. Yep. Nanti kita akan lihat semula soalan-soalannya. Yep. Dan ada beberapa tips yang saya akan dedahkan kepada pelajar-pelajar, calon-calon SPM 2020 macam mana nak dapatkan 15, 16 dan mungkin 20 20 markah pun boleh dapat untuk kes malam Boleh ini. saya. Boleh tak ada masalah. Mm -hmm. Sebab pelajar-pelajar yang ada ni pun mereka ada di kalangan mereka yang berjaya dapat 20 20. Tak ada masalah. Wow. Kalau It's... mereka boleh, apatah lagi yang lain kan? Betul. Ah, ha, Okey, baiklah. Jadi kita akan, akan, lihat sekali imbas ya. Uh, satu persatu soalan untuk kes ini ni yang ada sebanyak 20 soalan ni. Eh. Baik. Untuk bahagian pertama, Okey, soalan satu hingga lima adalah Uh, soalan isi tempat kosong yang lepas kita dah bincangkan lah, kita dah bincangkan ya. soalan ni okey kalau uh, mungkin saya boleh nak flashback balik minta pada pelajar-pelajar yang berada di Google Meet ni uh -huh. uh, kalau boleh refresh balik apakah antara teknik yang saya sharekan kepada mereka uh, dan kepada semua ketika mana uh, dalam pertemuan yang lepas uh -huh. mungkin uh, wafiqah boleh bagi tahu silakan wafiqah uh, ah saya cakap Uh, kena potong jawapan yang dah yang dah ditulis dalam tu yang dalam dah ditulis jawapan uh, mana yang dah dijawab jawapan tersebut kena di ah uh, potong dipotong potong. okey hmm. bagus wafika terima kasih uh, lagi satu uh, mungkin faiz eh uh, dekat ayat dekat dekat ayat akan ada uh, uh, apa clue dan di situ clue tu kita boleh tahu jawapan dia. Mm -hmm. Okey, bagus. Terima kasih Faiz. Okey, baik. Jadi itu dua tips yang saya share yang lepas. Eh, yang lepas cuma yang lepas tu mungkin dia lebih fokus saya cakap potongkan yeah. jawapan yang telah ditulis. Okey, contoh. Saya minta mungkin uh, Arina, apa ke jawapan nombor satu Arina? Al-Malaika Israel huwa maliku muwakilu biqa badil arwah. Jawapannya Israel. So hmm. Israel, eh? Jadi dipotongkan Israel dan tuliskan Israel di sini, eh? Ra il. Eh? Dan kemudian ada tak dia punya penganggu? Ada. Penganggu dia yang mana? Eh, ah uh, Israfil. Israfil. So Israfil pun perlu dipotong bersama. Hmm. Ah ha, okay. ini teknik yang lepas yang telah kita bincangkan. Terima kasih Alina. So mana, untuk calon-calon, uh -huh. bila mana menjawab soalan ini bagi ya. mengelakkan akan berlaku pengulangan jawapan sebab Alright. bila mana uh, penandaan berlaku, ada calon-calon yang dia terjawab sekali lagi. Oh ha, sebab apa? Mungkin sebab dia tak semak lah di hujung kan. Sepatutnya dia kena semak eh supaya jawapan yang sama tidak berulang ataupun mungkin dia rasa jawapan itu adalah jawapan yang sama. Hmm. Sedangkan untuk makluman, setiap jawapan adalah berbeza. Tak ada jawapan yang sama bahkan dilebihkan pula dengan jawapan tersebut. eh, mm -hmm. soalan lima, tapi ada lapan jawapan. Tapi pengganggu itu pun kena potong juga? Yes, pengganggu oh, itu pun kena right. potong. Contoh soalan kedua. Kalau soalan kedua jawapan dia apa ya, uh, tak tak Firqatul Mu'tazila, Annal khilafah la tahtasu fi Quraish, Milan nas fiha sawah. Mm tak tak Firqatul Mu'tazila anak kepada tatif Iraqis balal nas فيها sawa. Okey, jawapan dia adalah Mu'tazilah. So, tuliskan Mu'tazilah. Eh, tulis di sinilah eh contoh eh. Tapi nanti kalau dalam peperiksaan, pelajar dia kena jawab dekat dalam kertas jawapan. Tapi kalau dia tulis di sini dulu tak masalah. Dan ada tak dia punya uh, pengganggu? Najimudin. Ah, uh, ada Ustaz. Yang mana? Al-Khawarij. Al-Khawarij. Okey, settle. So, untuk yang bahagian soalan satu yang kelima, Uh, untuk membantu pelajar, yang pertama tadi yang teknik yang, lepas yang telah kita bincangkan, potong jawapan yang telah ditulis bagi mengelakkan ada pengulangan jawapan yang sama. Kemudian untuk setiap soalan ini, untuk makluman, telah ditetapkan oleh pihak lembaga peperiksaan setakat ini, uh -huh. setakat ini uh -huh. untuk setiap soalan ini, uh, untuk lima soalan yang terawal ini, bahkan keseluruhan soalan untuk 20 soalan kismualif ini, soalannya bercampur aduk. Hmm. Dia tak fokuskan contoh satu dengan lima semua tauhid. Tak. Oh. Ha, di sini kalau kita lihat satu dan dua adalah soalan tauhid. Dua, eh, tiga dan empat adalah soalan tafsir dan lima adalah soalan akhlak. Ha, so kalau pelajar tu dia sebagaimana tadi Ehsan dia bagi tahu eh, uh, kita boleh kenal pasti jawapan pelajar, uh, jawapan untuk setiap soalan ni dengan kita melihat pada setiap ayat tu kita boleh tahu dah Oh. Sebab pelajar ni semua dah belajar selama 6 tahun, 5 tahun. Uh -huh. So dia dah boleh insya-Allah saya yakin dan percaya semua pelajar, hatta kalau pelajar yang lemah sekalipun. Ya. Kalau dia baca malaikat dia tahu lah tajuk apa? Oh. Malaikat takkan keluarkan tajuk akhlak. Betul. Malaikat takkan keluarkan tajuk tafsir. Uh -huh. Even Jibril jelah ada kan? Okey, adalah ada lah, dia. Tapi Jibril saja. Tapi tak disebut Jibril di sini. So di sini boleh belajar pelajar pelajar kena baca kemudian dia boleh labelkan dulu okey ni soalan tauhid, tauhid, tauhid. jawapan pun dia boleh tahu. Mhm. Uh -huh. Dia tengok al khawarij tauhid. Hak dalam bab uh, tafsir. Mu'tazilah tauhid lagi, wahyu tafsir, Israfil, uh, tauhid, syirik dalam bab uh, tafsir sebab kita dah tahu tadi tafsir saja. So okay. takkan ada soalan hadis, takkan ada soalan sirah. Eh, adil adalah bab akhlak, akhlak. So dia dah ada jawapan kat situ. Uh, so perlu mula-mula dia kena kenal pasti dulu bahagian soalan, dia tengok pastikan soalan itu semua dalam bab yang mana. Mm -hmm. Di situ dia akan dapat kenal pasti ini jawapan Ni berapa markah ni 5 markah. Satu 5 soalan satu markah. markah. Oh sayang kalau tak betulin saya. Itu sayang kalau oh. tak betul. Eh? Tak betul satu kalau dia ulang-ulang jawapan yang sama pun lagi silap lagi, hmm. lagi sayanglah markah tu. Betul? Okey. Next, lima soalan yang berikutnya pula adalah soalan sahih wal khatak. Okey. Soalan ini uh, biasanya kalau dalam PT3 pelajar-pelajar ini semua dah dah melalui macam-macam jenis peperiksaan. Okey, kalau ada jumpa soalan yang dalam PT3, soalan ini adalah berbentuk betul salah. Yang betul. lepas kita bincangkan. Ada pelajar yang dia bagi tanda betul dengan salah, tanda right dengan tanda pangkah. So kalau pelajar tu dia bagi tandakan right dengan pangkah, memang sangat-sangat rugi. Dia hilang markah hmm. macam tu saja. Walaupun hakikat jawapan tu 5.5 betul. Hmm. Okey, jadi untuk soalan soal otak ni sama macam tadi juga, dia bercampur semua bidang. Tapi setakat ni dicampur adukkan cuma tiga bidang sajalah. Kita lihat macam okey, setakat ni uh, kalau kita tengok okey wafa, bidang apa yang awak nampak pada soalan 6 hingga 10? Ah, ha, buka mic tu. Wafa Izati. Buka mic. Dah buka dah. Ah, ha, tak dengar. Alright, mungkin kawan kita nak tolong Wafa Izati. Ah, mungkin a uh... silakan. Siapa nak tolong Wafa? Faiz mungkin boleh tolong? Okey Faiz. Okey Faiz. Syekh Rahim? Mhm. Okey kat situ saya boleh nampak Ada tauhid keenam tauhid. Okey, betul. Yang kedua tauhid. Okey, betul. Yang ke eh ah uh, lepas tu yang ke kelapan ke adalah hadis. Okey. Ke sembilan hadis. Okey. Dan ke yang ke-10 adalah uh, apa ni? Sirah. Okey, hmm. bagus. Sania Faiz. 55. Mana dari segi Bab yang ditanya dalam soalan ini, dia dah dapat tahu soalan itu okay. dalam bab yang mana. Uh -huh. Okay, so tinggalnya di sini. Untuk soalan ini, dia tak boleh nak isi tempat kosong. Uh -huh. Untuk soalan ini, pelajar dia kena kenal pasti yang mana betul, yang mana salah. Itu yang lepas pun kita dah bincangkan. Uh, Supaya pelajar macam manalah dia nak kenal pasti. Uh -huh. Cuma ni detailkan di sini untuk makluman. Pihak lembaga dia telah tetapkan satu garis panduan. Uh, walaupun baru setahun soalan ini. Mana-mana uh, pada tahun 2019 kan, baru tahun pertama lah untuk dan tahun ini adalah tahun kedua. Pada belajar, belajar ini adalah batch kedua untuk SPM. Jadinya, untuk ketetapan yang telah ditetapkan setakat ini, memandangkan soalan ini adalah sahih otak, so pembahagiannya adalah 3 nisbah 2. Oh. So kalau pelajar dijawab jawab soalan ini, pastikan jawapan dia adalah salah, salah satu 3 dan salah satunya 2. Kalau anda kata dia tanda, dia tulis sahih itu ada 3, so dua, dua lagi adalah khotak. Hmm. Kalau dia sebaliknya, yang sahih itu tiga, yang khotoknya dua, okay, macam itulah keadaannya. Hmm. Dia takkan berlaku lima kosong. Hmm eh walaupun mungkin ada bola ke kan malam <laughs> tadi yang kalah <laughs> ah okey 5-0 tak akan berlaku kalau semua sahih ustaz kalau semua sohai tu okey. Andai kata <laughs> kalau Andai pelajar gaping. tersebut, pelajar yang mungkin saya kira uh, pelajar yang bila mana dia baca kenyataan-kenyataan uh, yang diberikan ini, dia tak faham langsung. Oh. Kita boleh kategorikan pelajar ini? yang lemah lah eh, pelajar uh -huh. lemah. Untuk membantu mereka, pelajar-pelajar lemah, mereka mungkin takkanlah mereka nak pergi apa teka atau main Betul. tembak eh. Betul. Saya rasa nak tembaklah, sahih atau sahih eh. Dia main tembak <laughs> macam tu. Jadi dia akan rugi sekiranya susunan itu salah, atau apabila ah. kedudukan salah kan. Jadi untuk bantu pelajar yang lemah ini, dia tak faham langsung. Dia tak tahu mana satu betul dan mana satu salah. Jalan terbaik bagi mereka, mereka yang kena pilih 5-0. Oh, oh. Dia pilih satu je jawapan. Okay. Sama ada sahih semua atau khatab semua. So, dia akan betul dua atau tiga. Hmm. Daripada dia main tembak, so dia akan pilih 5-0. Ada juga kena. Ada juga kena. <laughs> ha, daripada dia main tembak-tembak. So, 5-0 itu adalah pilihan pelajar yang dalam kategori lemah. Oh, pelajar ha. yang cemerlang pelajar yang sederhana. Even kalau pelajar yang saya kira yang... Uh, lemah pun mungkin dia boleh faham beberapa ayat eh dan dia boleh kenal pasti betul atau, atau salah. So dibaca dulu ke sekelima-lima ayat. Tengok dulu mana betul mana salah. Lepas tu baki tu contohlah kalau dia faham satu je. Satu je dia, yang dia tahu salah atau betul. So yang baki tu depililah satu lagi jawapan. Oh so, macam kadang -kadang saya jahkan... dulu Ustaz. Saya teringatlah Ustaz. Saya buat semua sahih. Tapi Aa. yang mana saya tahu mungkin satu dua soalan yang saya tahu tu saya jawab betul-betul. Sama lah kita. <laughs> Yalah sama All lah right. sebab itu kita masa belajar pun kita tak berapa faham sangat kan. Ha, jadi itu adalah antara teknik yang boleh membantu pelajar. Mm -hmm. Okay Okey. Okey, next untuk soalan yang ke 11 hingga 15. Okey, soalan ni dia lebih kurang sama seperti soalan 1 hingga 5 iaitu isi tempat kosong. Cuma ni lagi mencabarlah sebab tadi 1 hingga 5 cuma tiga sahaja soalan yang ada penyamar. Tapi 11 hingga 15 ni semua soalan yang penyama. Hmm. So pelajar memang saya boleh kita kena kalau dalam soalan kisah Alif ni uh, telah ditetapkan oleh lembaga, dia ada uh, 20 soalan. Kemudian ada aras sederhana, lemah dan juga tinggi. Ya. Yeah. Aras sederhana, aras uh, mudah ataupun aras yang rendah ada 10 soalan. Dan aras sederhana ada 6 soalan, yeah. aras ya. tinggi ada 4 saya boleh kategorikan soalan yang 11 hingga 15 ini dalam kategori soalan yang mungkin aras tinggi. Oh, sebab kalau pelajar tak faham, hmm. dia tak boleh nak agak mana satu jawapannya. Hmm. Dan jawapan yang diberikan pula penyama yang di yang direka tu pula bukan penyama yang yang jauh diletakkan dalam kategori penyama yang sama. Contohlah soalan soalan pertama. soalan sama. Contoh soalan sama Okey. Amr Abu Bakar radhiyallahu anhu a uh, al-Quran maka kata apa? Okey dan jawapan ini pun adalah dalam kategori para sahabat yang telah menulis Al-Quran. Oh. Kalau pelajar tu dia faham dan dia tahu siapa yang sebenarnya yang yang diarahkan oleh Abu Bakar, suri so dia tahulah. Okey kalau, kalau kita tengok mungkin uh, a Dan boleh tolong apakah jawapan yang ke-11? Okey. Uh, Amaro Abu Bakar radhiyallahu anhu Zaid bin Sabit di kitab al Quran maka tabah baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wafakih Umar radau anhu. Okey, jadi jawapannya adalah Zaid bin Sabit. Sabit. Aa, so, terima kasih. Bagus Najuddin. So, kalau pelajar tu dibaca dia tahu sirah ni memang saya kira memang majoriti semua lah kan pelajar lah. Dahsyat lah. Dengan belajar. Kan? Saya sendiri pun memang sirah sejarah Melayu ke sejarah Malaysia ke mm -mm. sirah yang, uh -huh. yang apa yang peningkat Islam pun Memang kita kira lemah lah masa belajar dulu lah. Hmm. Tapi bila kita cikgu cik ni memang tak nak kita kena faham kan. Maksudnya so, dia kena baca lah. Kena baca kan? lah. Kena baca. Mm -hmm. ha. So kalau pelajar dia tahu insyaAllah jawapan ini. Yeah. Dan untuk 11 hingga 15 ni. Pelajar dia tak ada satu panduan yang dia nak bantu mereka. Untuk dia nak. Maksudnya nak Keyword pilih jawapan lah. yang depan dia tak boleh. Oh, Keyword pun ada. So okay. memang senang cerita 11 hingga 15 ni. Bergantung sepenuhnya pada bacaan. Kefahaman dibaca, mereka. Dia baca, dia faham, dia ingat. Dalam kelas. Bahas, dalam kelas. Oh, okay. ha. so, kalau dia baca dia tak faham dan dia tak ingat apa yang dia baca. Mm -mm. So tak berguna jugalah. So tak mm -hmm. sekali memang sebenarnya ramai yang kantol eh kantoi pula. Ramai mm. yang mungkin uh, tembak di bahagian sinilah. Ah. Sebab dia rata-rata pelajar lemah dia akan uh, kurang faham eh kebanyakannya. Jadi kalau dia nama akan Kalau nama tu dia tulis Zaid bin Sabit, Ustaz Rasul dengan Dai Aiman, a uh, confirmlah uh, jawapan dia Zaid bin Sabit Kalau ada kata bukan Zaid bin Sabit kiri kanan tu nama kita memang. Alright oh, betul ya. lah. Confirm lah, pelajar tahu. <laughs> okay. ha, tapi kalau macam ni dalam kategori orang yang sama kan di kalangan hmm, sahabat hmm. yang menulis Quran so memang pelajar yang baca dan faham sajalah dia akan hmm, tepat macam ni juga soalan 12 mustaqizun musta'idun muntabihun ah ha. eh? uh, ashabul kahfi ni mereka ni macam mana ketika mana mereka Nyok. ni berada dalam gua tu kan hmm. Ketiga-tiga ni membawa maksud yang sama ya. Mustaq mustaqizun sedar sedar berjaga eh huh? musta'idun dia berjaga-jaga sama hmm. juga muntabihun berjaga-jaga berjaga juga, juga. Ha, ha. tapi yang paling tepat adalah jawapannya mustaqizun Ah, ha, ha. kenapa Ustaz itu, tapi Lebih. itulah memang maksudnya senang cerita kismu alif ini, soalan ini dalam kismu alif pelajar dia tak boleh goreng. So memang perkataan tu yang tepat memang dia kena cari yang paling tepat. Dia e. Tak, e. tak boleh cari perkataan yang walaupun maksud dia betul lah, maksud dia betul, ya, eh? maksud mm -hmm. dia betul. Tapi yang tepat adalah mustaqizun. Kita ambil jawapan yang benar tepat. Okey. So samalah yang 13, yang ke 14, 15, dia jawapan dia memang dilebihkan dengan dua jawapan. So pelajar yang baca betul-betul faham dengan betul dan ingat dengan betul, insyaAllah mereka boleh jawab dengan baik untuk bahagian ini. Jadi so, kalau maknanya, anda kata dia, dia gagal uh -huh. faham, so mungkin dia akan hilang di markah, empat markah. markah dan banyak markah di sini lah dia akan hilang. Dia kena ambil masa banyak sikit kot Ustaz? Ya, yes, dia kena ambil masa, masa banyak kan? sikit. Hmm. Ha, kalau dia, sama ada mungkin kalau dia tak ambil masa banyak pun, dia selesaikan dulu semua soalan, okay. So dia tinggalkan dulu soalan ini so mungkin dia akan review balik soalan dia Aha. buat soalan ni ketika dia dah selesai semua soalan oh, dia. Oh cantik ha, ni. dia so, tak dia tidaklah menghadap lama sangat soalan ni. Nanti banyak masa di di, di, di apa dibuang di sini soalan lain yang sepatutnya dia boleh jawab dengan baik habis masa dia. Hmm. Okey next. Yang terakhir itu 16 hingga 20. Ya. Soalan 16 hingga 20. Okey, tadi 1 hingga 15, ya. majority ke 15 soalan tu semua bercampur aduk. Hmm. Untuk soalan yang terakhir ni 16 hingga 20 ni dia di difokuskan mengikut bab. Okey. Ha dia dah fokuskan. So pelajar untuk bahagian 16 hingga 20 ni, pelajar dia dah boleh fokus sebab contoh macam 16 hingga 18 hanya dalam bab akhlak. Ya. Yeah. Ha, eh riya, zalim, ikhlas, Khianat, al-kadzib. Er so memang kesemuanya ni dalam bab akhlak. Ha, Okey. So, pelajar dia tak terganggu dengan mungkin dia nak ingat sirah ke, dia nak ingat hadis ke, dia nak ingat tauhid tak, dia tak terganggulah. Mm -hmm. So dia fokus pada sirah saja. So kalau dia baca sekali itu insyaAllah dia boleh faham Dia boleh tahulah jawapan di mana eh? Uh -huh. ha, kalau contoh R tu jawapan dia apa ya? Kalau boleh bantu okay. um, eh Ehsan Bismillah uh, Al-Ihbaru al-Syaiq bihilafu ma huwa alai Jawapan dia kizbu Kizbu Maksud dia apa? Al-Ihbar uh, al-Syaiq ma huwa alai Ma dia memberitahu menghabarkan sesuatu huh? yang salah yang salah. Okey dia bagi kesimpulan ya hmm. <laughs> menyampaikan atau pemberi satu yang bikhilaf khilaf ma alaihi jawapan apa ihsan jawapan dia, apa, dia apa? tadi apa uh, oh, al kizbu al kizbu okey dia, dia menyampaikan menipu satu, lah, satu ya. uh, yang hmm. bukan cerita sebenar ha, mana oh. dia tipu lah eh. Ya? okey betul ihsan tanya bagus kalau S pula okey mungkin uh, Arina ni tadi al kizbu hak haq binakil ahdi fi sirri jawapan dia ya nak Maksud dia apa tu? Um, dia hak yang dia tidak hak yang betul. Hak dia yang betul. Dia ha. uh, mengkhianati hak lah kan. Ha, maksud ataupun dia uh, bercanggah dengan hak kebenaran eh, dengan dia binaqdil ahli fi sirri. Ha, dia, dia dia tidak apa? Dia memukiri janjilah. So jawapan dia apa? Khianat. Hianat. Dah sebut hianat tadi, hianat lah jawapan dia. <laughs> <laughs> Okey, so macam tu. Eh? Okey, so ini uh, kalau macam ni memang memandangkan dia dalam satu bab yang sama. Uh -huh. So pelajar mungkin dia tak boleh gunakan cara yang satu yang kelima tadi lah. Yeah. Sebab semua ni memang dalam satu bab yang sama. So dia tak boleh potong yang kawan yang memang uh, sama masuk dengan dia. Tak boleh uh -huh. lah. so dia memang kena tahu. Dan jawapan dia lebih dua kat sini. ni, ya. Dia lebihkan okay. dua jawapan. Okey, begitu juga dengan uh, 18, eh, 19, 20 pun sama juga. Uh -huh. Dia letakkan dalam bab yang sama iaitu bab hadis. Okay. so jawapannya sama juga dilebihkan dengan dua jawapan. So di sini untuk makluman semua uh, calon, soalan usrudin ni bahkan saya kira semua soalan KBD yang bahasa Arab ni untuk nak uh, mungkin kalau soalan-soalan subjek lain bahasa Melayu, sejarah dan sebagainya, mereka ada teknik dalam memberikan soalan kebat. Tapi untuk soalan bahasa Arab ni dia tak ada ataupun lah, khusus untuk usrudin ni, dia tak ada kebat yang merisaukan pelajar. Cuma pelajar jangan risau. Dia tak ada kibat yang macuk, maksudnya macam ah oh, habis pening tak ada jawab. Kibat dalam soalan usul ini, soalan usul itu sendiri dah kibat. Hmm. Eh, bahasa Arab itu sendiri dah kibat. Ya. Kadang -kadang pelajar pun dah peninglah. Apa dia <laughs> ni eh. Ya. Sebab pelajar pun semua bukan level yang yang dalam ya. keadaan yang semua boleh faham. Jadi soalan usul din itu sendiri bahasa Arab itu sendiri hebat mm -hmm. yang kadang-kadang menyukar dengan pelajar untuk jawab. Nak faham pun dah susah. Ah ha, nak faham pun dah susah. Ya. Macam tadi kan ayat yang kedua tadi tu kan yang minat kuliah ahdi pun. ha, itu pun pelajar pun pening dia nak nak menterjemahkan sendiri. Betul. Ha, jadi apatah lagi kalau mungkin pelajar-pelajar lain. Okey. Ini adalah untuk kis -malib. So kis 20 soalan ni tadi pelajar dia kena pastikan dia kena faham dengan baik untuk semua soalan ini. Dan kerana apa? Kerana tadi semua soalan tu adalah ba fi ta. Baca faham, ingat, tawakal. Hmm. Kalau dia tak baca, dia tak faham, dia tak ingat, macam mana tawakal? Ha, macam ta tu hilanglah. Eh? Kalau dia tak, dia tak baca, tak faham, tak ingat, dia tak boleh nak tawakal. So ta tu akan muncul bila mana dia dah baca, faham dan ingat. Bafi ta lah, bafi itu. Okey, next kita boleh pergi ke Kismubah? Okey, tak Okey, next. Ha, Kismubah ni yang banyak sikit. Eh? Kisumba ni memakan masa banyak sebab kisumba ni 80%. Mm -hmm. kismu alif tadi cuma 20% je. So pelajar dia just kena dapat 15, kita markah uh -huh. begitulah eh. Yang kisumba ni yang begitu banyak markah dia besar, 80%. So pelajar mm -hmm. kena betul-betul dapatkan markah yang banyak pada bahagian ini. Yeah. Baik, kisumba ni pula dia ada dua. Dia ada Bafita, dia ada Bafigo. Ah, uh ha. -huh. Eh? Bafita sama macam tadilah. Bafita baca, faham, ingat, dan tawakal. So Bafita ni dalam peratus untuk soalan yang berada dekat dalam apa nama dia soalan kes mubah ni adalah 15% sahaja. Mana bilangan soalan eh? yang ni markah lain. Ah ini adalah bilangan soalan. Manakala soalan yang berbentuk basigo iaitu baca, faham, ingat dan diboleh goreng. Uh -huh. 75%. Maksudnya soalan yang diboleh goreng tu lagi banyak daripada soalan uh -huh. yang dia tak boleh goreng. Ah so pelajar untuk mendapat markah sekitar dalam 70-60% tu sangat cerah. So pelajar uh -huh. dia jangan risau, dia tak perlu nak Terlalu... apa cakap saya boleh katakan ada uh, saya terdengar ada pelajar cakap ustaz usul dia ni susah ustaz kena hafal banyak sangat yes pada asalnya kalau kita tak faham kita akan merasakan oh usul dia kena hafal hakikatnya usul dia bukan menghafal... hafal yeah. cuma sekitar 15% sahaja yang kita perlu hafal baik kita akan lihat apakah dia yang kena hafal tu 90% dan apakah dia yang 70% yang kita tak payah hafal sebenarnya mm -hmm. kita kena baca faham dan ingat okey yang pertama contoh Okey, untuk soalan yang Bafita ni, dia ada cuma sekitar tiga bentuk saja soalan yang mana dia adalah Bafita, iaitu soalan yang berbentuk takrif. Okey. Okey, contoh soalan dia, eh? ma ta'rif as-sam'iyyat. Okey, untuk takrif ni sebelum kita lihat jawapan yang mungkin akan kita berikan task kepada pelajar, tugasan kepada pelajar yang berada di Google Meet tu untuk mereka jawab dan kita nak tengok apa jawapan mereka. Untuk tarif dia ada tiga pilihan. Nanti kita tengoklah apa tiga pilihan yang boleh membantu pelajar. Okay. Maksudnya apa? Mungkin ada pada pandangan awal, awal-awal dulu lah, Pelajar dia pemenangan kalau dia, dia tak dapat jawab tarif habis. Kosong terus markah dia. Aha. Tetapi sebenarnya ada tiga pilihan hati. Maksudnya pelajar dia boleh pilih. Oh. Sama ada dia nak pilih dengan pilihan pertama, pilihan hati kedua atau pilihan yang ketiga nanti kita akan dedahkan. Okey, sebelum tu kita boleh bagi bagi apa satu task kepada pelajar untuk Alright. dia jawab dulu nanti kita nak tengok apa, apakah jawapan yang mereka berikan untuk takrif samiat ni. Boleh? Sekitar mm -hmm, dalam 10 15 saat. Aha, tapi tang goreng tu Ustaz ya. Saya yeah. suka bila Ustaz sebut bafigo. Ha hmm. tadi awal-awal bafita. Bafita. Bafita baca hafal, ingat, tawakal. Haa. Haa, tawakal ni kita berserah je lah. Berserah lah. <laughs> Tapi kita, lepas, lepas dia baca, lepas lepas lah. dia pun Lepas baca Haa. lah. Tapi kadang, -kadang tu dah tak ingat sangat lah. Macam mana tawakal, tawakal je lah. Tawakal lah. lah. Tapi Haa. yang part yang kedua ni best je. Bafigo. Baca, hafal, ingat dan goreng. Goreng. Itu Haa. yang ha. sangat-sangat pelajar sebenarnya. Lepas ni saya Zai. Tips untuk goreng tu. Tips untuk goreng tu. <laughs> Biasa <laughs> tengok tanya mak-mak kita goreng macam mana. <laughs> Rupanya <laughs> dalam exam pun ada goreng. Boleh juga goreng. Dan dalam seluruh ni boleh goreng. Okey, okey. Dah siap? Silakan. Okey, mungkin kita boleh minta tolong a uh, Wafiqah. Apa jawapan awak? Boleh bacakan jawapan yang awak tulis untuk tarikh sumiat? Doktor saya. Ma kana tarikul torikul ilmi bihasam ilwari fi quran wa sunnah mimma laisa al-akli. Ha fi imagine. Okey, bagus. Markah penuh tu. Okey, hmm. bagus. bagus. Okey, Tania Uh, mungkin okay, kita boleh tengok jawapan lain pula daripada Wafa. Dia Wafi, Wafa ni nombor dia berkurang je. Silakan. Uh, ha, Wafa, mikrofon okey, yeah. Ya, Maka? Ah, okey, ah, okey. Okay. Dah. Dah okay, lah. okay, cuba. Ya. Maka la tariqul ilmi bihasam al-wari fi al-Quran au sunnah yeah. mimma laysa li aqli fi hamajal. Oh, hmm. okey, samalah. Aman sama macam macam Wafika eh. Okey, bagus. Okey, terima kasih. Uh, ada tak jawapan lain selain daripada wafi dan wafika? Eh, wafi dan wafika, Wafikah dan juga wafa. Okay. Ada? Semua sama. Ada Ustaz. Okey, okay. okay. Ha, Faiz. Faiz. Saya punya. Makan al-ilmu biha as-sam'u. Makan al-ilmu biha as-sam'u. Oh, pendek je. Dia ambil separuh saja. Oh, separuh saja. Oh, separuh saja. Okey, tak apa. Uh, macam mana markah nanti kita tengok. Eh? Okey. Yang terakhir, mungkin ada selain daripada wafika, wafa dan juga Faiz. Ada? Ada? Ah, ha, ada Ustaz. Ah, ya Najmudin. Suku <laughs> pula <Okay>. eh. <laughs> Al umur lu. Jawapan dia al umur wa ibas allati tazkiru fil Quran aw sunnah la qudrah lil akli fi basihi. Fu, oh, okay. masya-Allah. Ah, lain. Okey, terima kasih Najmudin. Okey, kalau tengok ini adalah contoh tiga jawapan yang berbeza. Ni ada dalam buku ke Ustaz? Ha? Ada tak dalam. Okey. Yang pertama dan yang kedua hmm. ada dalam buku. Oh. Yang pertama full. Okey, kita tengok eh. Ya. Okey, ini adalah contoh jawapan. Kalau ijabah sahih, maka okay. nak al asamu al wari fil Quran wa sunnah memang laisa lilaqli fihi majal. Jawapan yang pertama ni ada pada sama dengan pada wafiqah dan juga wafa. Okey, so kalau mereka jawab dengan jawapan yang pertama sama macam ijabah sahih, so mereka telah memilih jawapan yang betul lah. Maksudnya pilihan hati yang pertama tu. Itu jawapan penuh. So dia dapat markah. Kalau di sini markah dua, dia akan dapat markah dua markah, dua markah penuh. Oh, habis tu Manakala apa jawapan Najib. yang lain tu? Okey, kita tengok <laughs> jawapan tadi jawapan Faiz. Ya. Eh, dia jawab sampai asam u saja. Mm hmm. Okey, asam u pun boleh dia terima. Oh. Eh, tetapi markahnya cuma satu markah saja. Satu je. Maksudnya di sini, kalau pelajar tu dia tak jawab, uh, dia jawab mungkinlah ada pelajar ni kerana dia hafal separuh. Dia dia nak hafal sampai hujung, mungkin dia mampu hafal sampai separuh saja. Okay. So, pelajar jangan tinggalkan terus jawapan tersebut. Mm -hmm. Tulis jawapan tu. Walaupun separuh Eh, sekurang-kurangnya insya Allah dia akan dapat markah walaupun T satu markah. Tapi jawapan Faiz tu nampak mudah untuk ingatlah Ustaz. Yes, hmm. tapi markahnya sikitlah. Marka sikit ha, lah. markahnya sikit. <laughs> Okey, manakala kalau jawapan yang Najmudin bagi tadi tu pula, jawapan dia lebih kurang macam nilah eh. Alamur ghaibi allati fil Quran wala qudrah lil fi bahsih. Maksudnya dia punya tarif ni, yang dia bagi ni dia lebih kurang taf mafhum. Ini bukan tarif. Aha. Yang Najmudin bagi ni adalah mafhum. Maksudnya Aha. apa yang dia faham. Aha. Dia nak hafal tarif tak ingat ataupun oh. mungkin panjang ataupun mungkin dah begitu banyak dia hafal sampai dia terlupa eh? <laughs> jadi <laughs> dia cuma mampu nak buat uh, Mahfum mafhum sahaja apa yang dia faham lah ha, apa yang dia faham yang penting hmm. Mahfum mafhum dia ni sama dengan tarif Aha. Ha, dia dia punya ayat tu cuma ayat dia ayat sendiri ok right. senang cerita ayat sendirilah so kalau pelajar yang jawab dengan pilihan ketiga maka dia tetap dapat markah satu markah saja. Oh, tak dapat dua Ah, Besar. maknanya pelajar, kalau dia walaupun dia jawab separuh ataupun dia jawab ayat dengan ayat sendiri, buat yeah. ayat penuh lah. Mak ayat yang sendiri itu, ya pastikan ayat sendiri itu sama maksud pen, dengan takdub yang penuh. Ah. Jangan ayat sendiri tapi sama maksud dengan takrif yang separuh. Tak boleh. Ha, ah, itu tak ada markah. Oh. Ah, so ayat sendiri sama dengan takrif yang sebenar yang penuh so dia akan dapat markah satu markah. Hmm, tapi jawapan Faiz tadi selamatlah ustaz. <laughs> <laughs> Apa -apa ha. apa-apa saja yang disebutkan tentang takrif kaitan dengan samiat ni bubuh jawapan tu boleh dah tu kot ustaz. Ha, dia bukan takrif samiat <laughs> saja. Apa sahaja bab dia dalam tauhid ada, dalam hadis ada, dalam ya. ulum Quran ada. Dalam sirah ada dalam akhlak pun ada. Semua tu ada takrif. Jadi ha. kalau pelajar dia tak boleh nak hafal semua. Dia boleh je hafal separuh, tak ada masalah. Oh, okay. Ha mana sekurang-kurangnya daripada dia tak hafal langsung Aha. ataupun daripada Mungkin ada pelajar dululah, mungkin saya berpandangan, ada dia kenal pelajar, dia kata, alamak, tak apa semua, buat apa nak, nak tulis nak tulis mak jawapan. Okay. Tak ada markah. Rupa-rupanya ada markah yang diberi, walaupun jawapannya yang tulis hanya separuh saja tak Untuk membantu untuk lulus, kan? Membantu untuk lulus dan pelajar masih lagi boleh dapat markah. Alright. Ha, maksudnya, dari sudut penandaan, tidaklah terlalu strik. Eh? Maksudnya, masih lagi nak membantu pelajar, masih lagi nak bagi apa pelajar dapat markah. Ada bunyi-bunyi sikit pun jadilah. Ha? Ada bunyi-bunyi sikit boleh lah. Okey. Okey. Okay. Ini yang pertama. Eh, ini kira 5% lah. 5% daripada dia. Eh, dia kata ni 5% apa? 15%. Soalan yang memang dia tak boleh nak goreng. Okey, ini mm -hmm. salah satunya. Yang kedua, soalan yang berkaitan dengan dalil nakli. Yang lepas pun masa yang kita jumpa dunia yang awal dulu pun ada menyentuh dalil nakli kan. Okey, cuma dalil nakli yang saya sentuh pada pertemuan yang minggu lepas dan nakri itu berkaitan dengan kalau pelajar ditulis atau tidak berkaitan dengan kalau ta'ala. Ta so, contoh so, pelajar dia tulis dalil, dia ingat allazi -di na'imun na tapi dia tak tahu Quran ke hadis. So kalau pelajar tu dia tak tulis ada masalah. Ha, tak semestinya kena tulis tapi kalau dia tulis lagi baik eh. Mana kalau dia tak tulis kalau ta'ala ta tapi yang penting dalil tu adalah daripada Quran dan hadis, pelajar tu tak kena dapat markah. Sebab yang menanda ni semua alhamdulillah semua keluaran-keluaran Universiti Al-Azhar, Mesir, Jordan dan sebagainya. So semua hafal insya-Allah dari dalil Quran tu semua dah hafal. So insyaAllah guru-guru yang, menanda ni sekali baca ayat Quran dan hadis yang pelajar tulis ni insyaAllah dia boleh tahu uh, sama ada Quran atau hadis. Uh, tapi pernah juga uh, masa ujian apa perpesaan percubaan yang lepas ada pelajar ni dia cuba nak kelentong cikgu. Oh. Dia pengalaman lah pengalaman yeah. Eh. Dia pergi gabungkan ayat Quran dan hadis. Eh? Oh. Uh, apa dia? Uh, Allahumma kamahasan takhalqi apa wa kana Allahu samian basirah eh ah. Allah kan bahasa tahal ke Allah kan bahasa tahal ke hadis, eh? kemudian dia pergi letak inna Allah samian eh? jadi guru tu pun tanya saya eh ustaz ni dalil ni Quran ke hadis ini ni dalil ke ni nak clear ke sekali baca mula saya macam tak dapat nak agak lah tapi bila baca balik eh, ini digabungkan Quran hadis ni ustaz tak boleh jadi Uh, andai kata pelajar dia dari nak ni tak ingat mana-mana pun pastikan uh, untuk daya nakli ni mungkin pelajar sebahagiannya dia mungkin beranggapan daya nakli mesti ambil dalam kitab. Oh. Ah tapi apa yang saya nak dedahkan di sini untuk daya nakli ni pelajar tak semestinya ambil daripada dalam kitab. Mm -hmm. Yang penting di Quran ni hadis. Dan yang penting dia ada kaitan dengan tajuk samiyat ataupun apa tajuk yang dia tanya. Okey. Dan untuk daya nakli ni dia cuma tanya dalam dua bab je iaitu bab tauhid dan juga bab akhlak. Mm -hmm. Tafsir hadis sirah tak ada langsung menyentuh tentang dalil. So pelajar pun dia dah boleh kurangkan lagi lah dia sudah ada punya uh, pemahaman untuk dalil nakli ni. Dan dalil nakli pun kalau keluar dalam peperiksaan kebarangkalian untuk soalan ini keluar cuma sekitar satu atau dua soalan saja. Mana kalau tauhid keluar satu. Akhlak dia keluar satu lagi soalan. Mm -hmm. oh, tak banyak. Tak banyak. Cuma nya pelajar tak tahu lah soalan mana yang keluar kan. Mm. Okey, jadinya untuk dalil nakli ni contoh soalan kita ambil soalan tahun lepas 2019. Okey, mungkin kita boleh minta pelajar untuk cuba hmm. menjawab dulu. Tapi Dan sebelum itu, Ustaz, ini soal. Ya. Ida, uh, uh, kita tulis, Ustaz, ha? Ba'adu min ayah, sebahagian daripada, min ha, sebahagian daripada ayat Quran itu boleh, Ustaz? Ha, nanti kita akan jawab. Oh, cantik. itu pun ada tekniknya. Ha, ha, teknik itu pun ada teknik Itu yang sebenarnya pelajar yang kebanyakan mereka tidak tahu. Oh. Okey, tapi kita boleh tengok dulu apakah pelajar punya uh, jawapan. Okey, dah jawab semua? Semua dah hmm. jawab? Okey, uh, mungkin uh, siapa nak bagi nak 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 pun nak tolong bagi jawapan untuk dalil bagi Samiat. Okey Ustaz, sebelum dia nak jawab ni Ustaz, huh? mungkin nak tarikh qalilan? Okey boleh insya-Allah. Ah, uh, mungkin saufa na'ud ba'da qalil tariq ila najah SPM 20 20. TV KPM. Didik TV. KPM. Alright, ahlan wa sahlan. Enta ma'ana Tariq Ilan Najah SPM Ishrin. Ishrin. Okey, ayuhat Amal ijab soal, tafadhal. Okey, siapa nak jawab? Boleh? Mm -hmm. Okey, silakan Wafa. Kolom Wafa Ta'ala.

Okey, jadi itu dua jawapan yang contoh jawapan aha, yang diberikan aha. oleh Wafa dan juga Wafika eh, berkaitan dengan dalil samiat. Salah satu jawapan itu iaitu jawapan yang dibacakan oleh Wafa tadi. Ini adalah dalil yang ada dalam kitab Al-Ladhi Nayyub Minun Nabi Nuri Okey, uh, dan kalau ikutkan dalam Quran tu panjang. Eh dalam dalam kitab tu sampai akhir ayat tu. Oyuki eh. okay. Munasolah atau Mima Rozakna Hum Dan kebetulan tadi uh, Dayaman ada tanya bolehkah kalau belajar jawab separuh? Okey. Uh, kalau ikut kan tidak menjadi masalah. Oh. Yang penting ada dalam satu dalil yang diberikan oleh pelajar tu, ada satu perkataan atau kita sebut dalam masalah ini syahid lah. eh. Aha. Ada syahid yang menunjukkan dalil itu adalah merujuk kepada tajuk. Oh. Kalau macam oh. alladhina ibnu na'dul ghaib, al-ghaib adalah syahid kepada ayat berkaitan sama ingat. Okey. Okey, macam ayat lain tadi si siapa wafiqah, uh -huh. dia bagi kita ayat wallahu allazi la ilaha illahu alimul ghaib. Kerikut panjang lagi kan? Alimul ghaib wa syahadah rahim. So pelajar pun jawab sampai alimul ghaib. Buat titik-titik. Buat titik-titik ke tak Alright. buat titik, -titik kisahlah. Okey. So diterima walaupun separuh. Sebab ada syahid al-ghaib di situ. Hmm. Yang tak bolehnya, anda kata pelajar tu dia pergi dah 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 al-ghaib dah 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 dah. Dia suka hit saja. Ah macam tu itu bukan dalil. Itu cuma tulis syahid je tak boleh. Yang awal tu qala Allah taala tu mesti kena adalah Allah taala ni terus uh, jawapan je. digalakkan untuk ditulis. Okay, tapi andai kata pelajar dia tidak menulis kepada Allah taala dan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini sekalipun mm -hmm. tidaklah menjadi apalagi, tak patah-patah pertumaqah pun. Eh. Yang penting dalil yang diberikan oleh pelajar itu adalah dalil daripada Al-Quran dan dalil daripada hadis. Bukan Lantik. dalil yang direka-reka disambung sambung, -sambung mm -hmm. ataupun dibuat sendiri. Aha, Baru rojak dua-dua saya. <laughs> Maksudnya walaupun asalnya kalau ikutkan ni adalah dalam kategori bafitalah. Maksudnya mm -hmm. memang pelajar kena hafal tapi saya yakin dan percaya ramai pelajar ni yang dah memang hafal ada beberapa ayat kebanyakan dalam tajuk yang ada dalam Usuluddin ni tingkat 4 ayat terima yang berkaitan dengan dalil ni kebanyakan dalil itu adalah dalil yang ada dalam surah-surah di bahagian belakang juz oh. amma surah-surah pilihan orang ni pun hafiz Quran ah, dan majoriti say, ya? saya... kira semua pelajar-pelajar di SABK dah hafal dah surah Betul. muluk surah yasin awal surah baqarah dan sebagainya ayat kursi dalam tu pun dah ada ah, jadi dalam ayat tu pelajar dia cuma kena cari saja ayat-ayat yang mana ada merujuk pada syahid yang merujuk kepada tajuk. Cantik. Uh, Okey? Uh -huh. Selesai. Okey. So yang ni pun contoh a uh, Mafatihul Ghaib khamsun la yamauna illa Ini pun pelajar dah hafal sebab hadis Mafatihul Ghaib adalah salah satu daripada hadis hafazan lisan. Uh -huh. So kalau pelajar dia tak hafal Alladzina ibnun al Ghaib sekalipun dia boleh berikan dalil yang dia dah hafal dalam hafazan hadis. Oho. Oh Andai kata dia lupa. Ah uh -huh. ha, maksudnya dalam dalam apa yang dia belajar dekat dalam silibus tu pun dah sedia ada pun dalil tu. Mm -hmm. Ha mana dia tak payah nak korek-korek dekat bahagian Quran dan hadis yang sedia ada lah kan. Mungkin oh. dia tak dia tak menghafal dalil-dalil uh, uh, yang lain. Boleh dia just flashback balik apa dalil-dalil yang dia hafal dalam hadis-hadis hafazan itu sebagai hmm. contoh. Ini confirm dua markah lah ni. Confirm dua markah. ha ni tak ada tak ada ceraian satu markah tak ada. Hmm, cantik. Ha mana kalau pelajar jawab sampai lorai pun dia dapat satu markah, eh, dua markah, dia jawab sampai hujung sampai habis ayat tu pun tetap dua markah. Alright. Ha no? maksudnya tiada potongan satu markah satu markah. Tak ada satu separuh markah. Yang tadi tak ada tu ada satu markah. Yang ni tak ada. Okey next. Yang terakhir untuk bahagian sirah pula. Okey, uh, ini pun berfitah lah. Maksudnya bahagian yang pelajar wajib hafal dan dia tak boleh nak reka-reka sendiri. Confirm lah berkaitan dengan sirah tokoh ni. Sirah tokoh sejarah kan. Pelajar tak boleh nak reka berkaitan dengan nama Syed Muhammad Abdul Sebenar. Dia tak, tak boleh nak reka nama ya. ayah dia. Betul. Sifat Syed Muhammad Abdul pun dia tak boleh nak reka. Mm -hmm. eh? Dan mm -hmm. ifnain min amalihi, dua antara dua apa dua di antara pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh Syekh Muhammad Abdul pun dia tak, tak boleh nak reka. Mhm. Mm -hmm. ha, tetapi Mungkin dalam dari segi nama pula saja tak ada nak buat lah. Memang nama dia adalah sebagaimana yang kita yang ada dalam buku teks. Eh? Okay, nama dia adalah Muhammad bin Abdul bin Hasan Khairullah. Cuma untuk nama ni sebelum tu untuk bahagian sirah ni ya. dan tokoh ni untuk maklumat semua calon tokoh ni adalah satu soalan yang wajib keluar di bahagian ba bahagian sirah. Wajib keluar. Okey, untuk Sirani dia ada dua soalan. Dua saja. Dia ada empat soalan. Soalan pertama adalah tauhid. Fully tauhid. Soalan kedua adalah tafsir dan dia berkongsi dengan ulum Quran. Soalan ketiga adalah hadis dan ya. dia berkongsi dengan ulum hadis. Manakala soalan yang keempat adalah soalan uh, yang sepatutnya kalau kita belajar lima bab kan? Aha. Sepatutnya kena lima soalan. Ya. Tapi dia buat empat je soalan. Uh -huh. So mana di mana kedudukan soalan sirah dan akhlak? Jadi ya. soalan sirah dan akhlak berada di soalan keempat tu dia gabung. Oh. Ha. Semua tadi tafsir hadis ah uh, tauhid, semua empat soalan, Tapi untuk sirah dan akhlak, dua sirah, dua akhlak. Mana soalan uh -huh. sikit je. Markah dia pun sikitlah, 10 markah untuk sirah dan 10 markah untuk akhlak. Ya. Yeah. Jadinya untuk uh, akhlak ni dia ada dua soalan yang besar, alif dan ba. Soalan soalan alif tu soalan biasa, soalan uh -huh. mungkin berkaitan dengan nasah Daulah Uthmaniyah ke nasah Daulah yeah. Abbasiyah dan sebagainya. Soalan kedua tu adalah soalan yang wajib ditanya berkaitan dengan tokoh. Oh. Ha, wajib. So pelajar nak tak nak dia kena hafal lah tokoh ni. Dia kena tahu profil lah kan? Yes, dia kena tahu biodata tokoh. Aha. Ha, so dia tak boleh nak buat nak reka-reka lah tokoh tu. So okay. macam nama ni, pelajar wajib untuk nak hafal nama ni sampai pada datuk dia. Oh. Ha, macam ni Muhammad bin Abdul bin Hasan Khairullah. Satu warkah. Kalau pelajar jawab Muhammad bin Abdul sahaja, walaupun pada hakikatnya betul lah tu. Uh -huh. Sebab dia, dia jawab juga sebab Abdul ketetapan telah diberikan tak boleh. Oh. Maknanya pelajar tak dapat markah. Setengah markah pun tak dapat. Setengah markah tak oh. ada. Sebab dalam istilah uh, peperiksaan tiada separuh daripada satu markah. Okey. Yang ada separuh markah cuma markah 2 3 4. Mhm. nah, kalau dua jadi satu, kalau tiga mungkin jadi satu dan kalau empat markah jadi dua markah. Markah yang satu dia takkan jadi setengah. Oh. Ha, itu kena ingatlah jadi segi pemarkahan tersebut. So pelajar kena jawab sampai datuk. Ah, ha, kecuali mungkin kalau tak saya ada satu atau dua tokoh Memang nama dia memang bin kepada ayah sahaja. Memang Aha. tak ada datuk. Okey kalau itu memang tak ayah lah dia kena nama datuk dia kan. Memang nama dia sampai sampai dia sahaja. Uh -huh. Okey yang kedua tadi sifat. Okey ini adalah sifat yang ada dalam kitab lah. Alim, sujak, hazim, dahak, zuhud. Eh? Okey kalau dahak ni dia bijaksana. Eh? Hazim ni dia semangat itulah eh? lebih kurang sama lah. Macam sujak juga. Okey. Uh, Manakala ifnain mi'amalihi kalau ikut dalam kitab ni adalah jawapan yang dalam kitab dalam skema. Muallim fi ulum. Dia adalah guru di sekolah ataupun di, di sekolah di daerah dan ulum nilai. Eh. Kemudian di Syekh Azhar. Pernah jadi Syekh Azhar. Kemudian dia juga adalah hakim di mahkamah. Dan dia juga adalah mufti di Mesir. Ha, ini memang uh -huh. banyaklah dia punya kerja kan. So ini adalah jawapan yang skema dalam kitab pelajar yang, kena, yang pelajar kena jawab. Okey untuk yang nama ni tak boleh nak ubah. Tapi uh -huh. untuk yang sifat dengan dua pekerjaan ni pelajar boleh untuk nak ubah sedikit. Oh, Maknanya dia tak payah ikut skema pun tak apa. Okey, mm -hmm. contoh eh. Jawapan yang ijab al-maqbulah, eh? jawapan yang diterima walaupun pelajar jawab, jawapan dengan jawapan jaw jawab dengan jawapan yang berbeza, tak sama dengan uh, skema dia. Ya? Contoh sifat dia hakim. Eh uh, hakim ni tak ada. Tapi hakim ni dia mufradat lil dahak. Oh. Ha, dia sama masuk dengan dahak. Bijak sana, bijak sana. So kalau belajar dia dahak ni kalimah ni mungkin ada beberapa kalimah yang mm -hmm. memang kita pun kadang-kadang tak berapa jumpa tak pernah jumpa kan dah hak ni biasa kita jumpa hakim hakimun hakimun kan hakim adalah bijaksana. kuatun kuatun ni kuat eh so dia serti dengan sujak mhm uh -huh. sama dengan sujak ya sama juga dengan sujak dengan azim ah oh. ha, so ada kalimah-kalimah yang pelajar tu dia boleh je anda kata kalau dia faham apa makna kalimah tu dalam bahasa uh -huh. Melayu dia dia boleh je bagi kalimah yang mufradat untuk hmm. kalimat tersebut. Maknanya paling tidak, kalau ikut logik pun Ustaz. Dia ha. ni tokoh mestilah ada sifat ni Ustaz. Yes, mestilah ada. <laughs> Cuma tak boleh, Aha. tak boleh. Contohlah. Pelajar dia tak ingat spesifik sifat tersebut Alright. tapi dia bagi tulis sifatul Mahmudah oh. memang tidak diterima <laughs> sifat Mahmudah itu terlalu umum <laughs> jadi memang tak diterima lah so jawapan mesti fokus memang spesifiklah oh. adil ke alim ke dan sebagainya hanya klunya ni jawapan yang ustaz bagi ni mana-mana tokoh pun saya rasa boleh bubuh ko ya ha mana-mana <laughs> dia kan tak tak semua tokoh sama oh tak semua tokoh Aa, sama tak semua tokoh sama uh, cuma nya kalau untuk ulama uh -huh. alim ni ada pada si ulama okey untuk khalifah syuja' adil ada pada Khalifah itu yang saya dapat kenal oh. pasti untuk di, di standardize kan untuk a uh, Khalifah macam mana yang apa pemimpin ataupun ulama macam mana cantik dan mungkin dah. lagi memudahkan pelajar sekiranya dia tak boleh nak hafal a uh, keseluruhan spesifik setiap tokoh dan spesifik setiap ulama mm -hmm. saya boleh standardize kan ada lapan sifat yang ada pada semua ulama dan pada semua uh, semua tokoh Khalifah ha. Mana dia andai katalah dia nak jawab spesifik dia tengok dia tulis je ke lapan, -lapan sifat tersebut. Oh, alim, hum, ah alim oh. kemudian ah uh, apa? Adil, wara', adil, kemudian hubul alim, hubul ulama, uh -huh. ah, karim, apa nama dia antaranya uh, zuhud, Suja uh -huh. ah, syuja', ah, itu adalah antara lapan sifat yang ada pada majoriti khalifah dan majoriti ulama. Tapi so, pekerjaan so, susah, Ustaz. Kan? Ah pekerjaan ni tak semua. Mm. Pekerjaan ni cuma ada pada eh uh, si mohamad abdul saja. Hmm. Ha cuma untuk sifat ni boleh bantu sebab sifat ni dia satu markah saja. So kalau pelajar dia tak dapat jawab langsung susah. Walaupun dia minta satu, pelajar boleh boleh senaraikan lebih daripada satu tak ada masalah. Hmm. Sebab dia punya jawapan pun dia pendek. Hmm. So guru tu nak menanda tidak menjadi masalah. Yeah. Tapi kalau jawapan yang panjang, ah ha, dia bagi jawapan yang terlalu banyak ah ha, itu yang mungkin me, apa menyusahkan guru yang menanda tersebut. Hmm. Okey, uh, macam pekerjaan pun oh terlupa betul satu. satu. Pekerjaan kalau pelajar tu dia tak ingat detail. Apa ha, ha, ha. jadi dari ulum kan nama-nama tempat tu. Syekh Al-Zahar, eh, Syekh di Mustazhar, Hakim di Mahkamah sebagainya. So pelajar tu ingat mualim je ataupun ha, ha. muallif film madrasah, dia terima. Ha, boleh. Syekh fil jamiah. Oh, dia terima. Sebab dia tahu jamiah Azhar tu jamiah kan, universiti. Hakim, dia tulis hakim ni dia tahu dia yang dia tahu hakim tu memang di mahkamah nah. kan. Dia tu dia hakim. Okey, ha, ha. diterima. Dan mufti, mufti je. Mufti tu memang mufti, tak ada mufti. Muncumnya nama tempat tulah. So, dia cuma satu markah aja. So, tidak menjadi masalah. So, boleh untuk diterima jawapan tu. So, Seandainya anda kata dia pindik, kata dia jawapan tu. Pun oh, diterima. Oh, boleh terima juga. Okey. Mm, -mm. Okey, selesai untuk Bafita. Ya. kita nak masuk Bafigo. Bafigo ni yang banyak ni. Bafigo banyak. Ha, ah, Bafigo ni yang banyak yang memang semestinya yang sangat-sangat dinantikan oleh pelajar. Oh. Sebab Bafigo ni lah yang sangat-sangat membantu pelajar untuk dia, dia nak grab markah seberapa banyak yang mungkin. Ustaz kata tadi goreng tu, Zai. Yes. <laughs> go ni yang goreng ni. Dia nak ya. go, goreng je. Tapi dia boleh goreng sebanyak-banyak ni. Um, okay. betul. Contoh pada soalan ni, yang pertamanya, yang dikatakan boleh goreng. Pelajar dia suruh penulisan jawapan, dia tidak wajib untuk mengikut tata bahasa Arab. Oh. Yang penting masa Arab. Poin dia, yang penting masa Arab. Dia tak jawab dalam bahasa, maksudnya contohlah kalau satu jawapan pelajar tu dia bagi jawab, ada di situ kalimah muzakkar, di situ pun muannas bercampur, kemudian kadang-kadang masuk apa jamak muannas salim, kat hujung pula tiba-tiba jamak muzakkar salim kan. Uh -huh. So dari sudut tata bahasa Arab untuk makluman semua calon, Usuluddin tidak menekankan dari sudut jawapan mesti ikut tata bahasa. Yang penting point itu yang ada. Yang penting jawapan tu yang difahami oleh pemeriksa uh -huh. adalah jawapan dalam bahasa Arab dan memang difahami memang kena ataupun ber, -ber, -ber, -ber mesti ikut pada arahan soalan lah. Uh -huh. ha, janganlah arahan soalan tu lain jawapannya walaupun dalam bahasa Arab tapi uh -huh. lain Ah ha, memang tak dapat dekat Okey. Contoh. Soalan ni, eh. contoh soalan ni, lima dah Allah Taala waktu qiyam saah Okey. Jawapannya sebenar kalau ikut dalam kitab likai yakulu daiman ala hadrin fa yakunu ana li ta'ah wa azjaru anil maksiat. Ini jawapan skema lah. Memang dalam kitab macam sebiji. So kalau pelajar jawab macam ni, dapatlah. Eh, supaya sentiasa berhati-hati, eh, supaya apa namanya sentiasa melakukan ketaatan dan berjaga-jaga daripada melakukan maksiat. Tu jawapan yang skema. So kalau jawapan yang tak skema, so pelajar dibuat ayat sendiri, eh. Contoh macam jawapan di bawah, ijabah mukullah. Lanan nas taubatan nasuha. Eh. anil maksiat ikhlas fil ibadah, Kasirun amal as-salih, saum sawm. ini semua kalau kita lihat, jawapan ni dia fokus terus pada ibadah. General lah, Ustaz. Ah, tak? general. Ah. So, general ini pun diterima sebab jawapan ini adalah jawapan umum. So, kalau pelajar terfikir secara logik, kenapa Allah Ta'ala menyembunyikan hari kiamat daripada manusia, so dia pun boleh fikir secara general, kenapa Allah Ta'ala menyembunyikan hari kiamat. So, tak ada masalah, pelajar boleh untuk membuat ayat sendiri. Ya. Yeah. Mana, tidak kena dengan tiga benda tadi tu tak kena dengan takrif, tak kena dengan dalil, dan juga tak kena dengan tokoh-tokoh yang berkaitan dengan sirah. So selain daripada itu, senang cerita selain daripada itu, pelajar boleh untuk nak buat ayat sendiri, nak memberi ataupun nak, nak mereka ayat yang dia faham sendiri pun tak ada masalah. Yang penting hmm. mesti dalam bahasa Arab. Okey, okay. So, next. Okey, ini soalan selain takrif. Okey, ini kita mungkin boleh minta bantuan pelajar-pelajar apa yang mereka faham. Okey, contoh. Soalan ni, di sini contoh soalan yang bukan takrif. Aha. Uh -huh. Sulaiman tarif maksudnya dia menggunakan ayat mahia, mahua, mal murad, mal maksud, ma makna. Ini bukan tarif. Dia adalah soalan yang kita boleh katakan soalan yang berbentuk umum. Oh, so pelajar dia bebas nak memberikan apa saja jawapan walaupun tak sama dengan skema. Yang penting tak tak begitu jauh lah dia punya jawapan tu. Okey, contohlah kita bagi uh, panduan ataupun uh, respon kepada pelajar. Soalan dia mal murad bil muflis fil akhirah. Apakah maksud muflis di akhirat. Ha, ini okay. soalan hadis nah, Soalan hadis. Siapa nak jawab ni? Nak jawab? Soalan ni best ni. Okey, try. Ah, ha, try siapa, siapa nak jawab? Try. Okay, silakan okay, Alina. Alina. Murad bin muflis di akhirat huwa allazi tadi'u hasanatihi wa la sawab. lahu thawab bisababi zulmihi fi dunya bi fi'lihi sayyi'at. Okey, bagus. Oh, ini memang jawapan <laughs> hafal dalam kitab ni bagus. Memang tepat okay. jawapan Ustaz. Tanya bagus. Uh, Rina. Okey ada jawapan lain. Mungkin jawapan yang selain buku kita nak tengok. Ha Najibuddin dia suka bagi jawapan pelik-pelik. Ah ha, Najibuddin dia suka, suka pelik Okey kita kena Najibuddin dulu, Najibuddin. Okey, Din, sila. Ah uh, la sawab lahu fi dunya. La sawab lahu fi dunya Memang oh. lari daripada jawapan yang, yang yang ada dalam skema tadi eh. Ha. Uh -huh. Okey, bagus. Tak apa kita tengok nanti dia okay. punya pemarkahan macam mana. Okey, uh. ada lagi. Eh, saya nak cuba, Ustaz. Boleh? Ha, boleh boleh Hasan. Okey, silakan Hasan. Hasan ni kita last. Ha. Um, laisa amal soleh, laisa amal soleh di dunia. Ha, laisa amal soleh di dunia. Oh, wow, hmm. memang lainlah. Hmm. Okey. Okey, hmm. terima kasih. Ah, Hasan Najmudin dan juga Arina. Okey, kita tengok skema dan juga jawapan yang diterima. Okey, okay, jawapan yang diterima ini contoh jawapan dia ada tiga. Yang lain semua tadi yang sahih dengan makbulah. Ini saya tambah yang merdudah sekali. <laughs> sebab ada yang ditolak. Yang tadi itu ditolak mana dia tak jawab macam tu memang lah Yang Aha. macam ni kalau dia sebab pelajar kadang-kadang dia faham muflis ni lain. Oh. Ha, jadi sebab sepanjang penandaan di sekolah saya menandu kata budak dia faham muflis ni lain ingat ha, miskin pun kan ha, sedangkan sepatutnya dia faham muflis tu apa okey kalau kita faham muflis ni memang langsung tak ada apa-apa ah betul Ah, okey tak kita kalau jawapan sahih ni yang, tadi si Arina jawab eh okey walazi tajmu hasan tu walai biqalahu thawab uh, bi sabab zulmihi okey sampai akhir lah kalau pelajar jawab sampai hasanatuhu pun boleh diterima tak masalah okay. ataupun walai biqalahu thawab pun boleh terima juga yang penting la ada la yang Tadi um hilang terus. Ataupun kalau macam jawapan yang Ehsan dan juga Najibuddin bagi tadi, laisal amal soleh. Tak ada amal soleh langsung. Ha. Oh. La thawab. Tak ada pahala, ada pahala? langsung. Ada mulhasanat. Tak ada, ada langsung. Kebaikan. Mana tak ada langsung. Hmm. So jawapan itu juga uh, diterima. Oh. Yang tak diterima yang ni. Anda kata pelajar tu jawab qolilun amal sikit amal. Oh. Itu oh. Bukan. muflis. Kalau itu bukan dinamakan muflis. Kalau ada sedikit tu bukan muflis namanya. Oh. Muflis ni langsung tak ada. Qolilun thawab samalah. Mana sikit pahala. Masih lagi bukan muflis. La Kathir sama juga. Tak banyak mm -hmm. pahalanya. Sama lah tu. Maknanya dia seerti lah. So Kena kalau belajar dia jawab, terus. anda kata muflis. Dia seorang muflis ada dua. Muflis di dunia dengan muflis di akhirat. Mm -hmm. So kalau anda kata soalan itu ada menyentuh tentang muflis, so calon-calon jangan jawab Qalil, La Kathir ataupun uh, apa namanya uh, sahaja tak boleh. Dia mm -hmm. jawab separuh ke, jawab sedikit ke ataupun uh, apa nama dia, masih ada. Ha, so jawapan itu adalah dalam kategori yang ditolak dan langsung tiada markah diberikan. So kalau pelajar jawab yang pertama dan kedua ni dia dapat dua markah. Yang makbul Walaupun tetap bindek. dapat dua eh. Tetap dapat hmm. dua. Walaupun pendek. Yang penting dia ada apa dia memenuhi kriteria bahawasanya dia langsung tiada apa-apa pahala yang dibawa hmm. di akhirat. Okey. Seterusnya soalan yang berbentuk pengetahuan dan fahaman. Ah ha, ini soalan ini soalannya banyak ni. Dekat semua tajuk ada. Tauhid okay. ada. Tauhid kalau kita lihat dalam tajuk di bahagian uh, tingkatan empat, ada apa nama dia, uh, hmm. Ahwal Yawmul Qiyamah, Ahwal hmm. Sa'ah, Ahwal Yawmul Ba'afi. Kalau tingkatan lima pula, Tauhid ada pada Mabadi Ahli Sunnah. Eh? Uh, atau Syiah ada yeah. di situ. Kalau yang yang uh, yang liberal pun ada juga. asar liberal Maksudnya, semua ni Athar, Awamil, Mabadi, Syurut, Sifat, Fawaid, Mu'taqidah dan seterusnya ni, ada dalam setiap bab. Okey. Dan poinnya sangat banyak. Contoh kalau kita pergi pada soalan ni. Sebutkan dua kesan pemikiran liberal. Oh. Oh, soalan untuk makluman untuk Suludin Tegaliuma ni, dia dia keluarkan satu tajuk atau topik yang saya kira bertepatan dengan keadaan semasa. Ah, ha, yang muasirahlah kan mm -hmm. sebab liberal ni keadaan semasa ya. Eh. Ha, dia bukan keluarkan tajuk yang mungkin biasa kita baca buku ataupun mungkin buku-buku zaman-zaman silam, silam kan mm -hmm. yang tajuk-tajuk yang lama lepas kan mm -hmm. berkaitan dengan apa nama dia Hari Kiamat, kepada yeah. Rasul dan sebagainya. So yang tertulis ni dia keluar tajuk yang berkaitan dengan isu semasa, liberal dia tanya. So oh. memang tajuk ni agak berat pada asyik, saya. ni ustaz? Yes, tapi alhamdulillah uh, kalau pelajar tu faham dengan baik so dia boleh jawab. Mm -hmm. Cuma kita lihat contoh di sini yang kita nak tekankan yang pelajar ni dia boleh buat ayat sendiri, maknanya dia tak payah nak hafal kesan liberal yang begitu pada pada saya memang berat tajuk ni. Tapi kalau dia faham tentang liberal ni, so kesan tu dia boleh fikir. Dan dia punya signifikan untuk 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 apa kesan tu? Sama je sebenarnya. Jawapan yang mudah. Ah, ha, jawapan yang mudah. Okey, contoh kalau kita kesan pemikiran liberal ni. Kalau boleh mungkin ada siapa yang nak bagi jawapan untuk kesan pemikiran liberal ni yang mungkin nak jawab. Ada. Faiz? Apa yang awak, yang awak boleh jawab tentang kesan pemikiran liberal ni? Okey, silakan. Dia Faiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ah uh, untuk fiqi ah uh, fiqra Liberia ni ah uh, akidah dari segi akidah ah uh, ifsadul akidah Islam. Okey. Yang kedua al-ijtimaq. Uraian dia adalah ba'id al-muslimin ani ta'lim Islam. Okey, bagus. Ah uh, okey. Kalau lihat itu adalah jawapan yang Faiz bagi, ada dua, iaitu mm -hmm. dari segi akidah yeah. dari dan segi ke masyarakat atau sosial. Okey, kita lihat skema. Okey, ini adalah skema yang ada dalam kitab. Dia ada tiga uh, bidang ataupun tiga kesan utama. Tapi kalau dipecahkan lagi ada lima. Lah, eh. Akidah, uh mm -hmm. terbiah, akhlak, istimah dan siasat. Cuma dalam kitab tu digabungkan terbiah, akhlak, istimah tu dalam satu dalam satu poin. Tapi kalau pelajar pecahkan pun tak ada masalah. Ha, dan diminta cuma dua sahaja kesan pemikiran liberal. So, kalau ikut skema, Ikut kitab. Belajar jawab akidah atau tashkif yang ada. Okey, ini dalam skema. Dan begitu, terbiak akhlak dan sebagainya sama. Okey, tadi jawapan yang Faiz berikan adalah jawapan yang dibuat ayat sendiri. Okey, dia jawab akidah, ifsad, akidah Islam. Ijtima' ma'idatul muslimi anil ta'alim Islam. Eh, Dan kalau anda kata dia jawab siasah, ta'alim Islam, fil masjid ul-merasah, faqad. Faqad. Yes. Jadinya, kalau pelajar jawab yang ni pun diterima dan jawab yang di atas di jawab sahih pun diterima. Mm -hmm. Bermaksudnya di sini pelajar tak perlu menghafal detail dia tu, syarah dia tu tak perlu nak hafal. Awak kena faham dan ingat cukup. Yang penting dia tahu liberal tu apa, Ustaz. Yes, dia kena mm -hmm. tahu liberal tu apa dan dia boleh buat ayat sendiri. Yang penting penjelasan ayat dia tu menjelaskan tentang apa yang nak dinyatakan. Mm hmm. Okey, itu satu. Kemudian, kalau lihat pada markah, empat. Ya. Yeah. Ada beberapa soalan yang aras tinggi. Okey, itu soalannya aras tinggi. Dia pada markah Kebanyakan arah tinggi ni 4 markah dia makan dia besar. Markah besar tu adalah soalan yang arah tinggi. Memang dia bagi markah besar. So kalau soalan arah tinggi seperti ini 4 markah. Macam mana penilaian 4 markah yang diberikan? Mm -hmm. Okey. Anda kata pelajar cuma menjawab akidah, istima, akhlak, tarbiah dan siasat. Dia jawab tu je. Depan ni je. Dia tak bagi yang detail. Penerangan dia. Yes. Anda kata dia tak bagi tak tak berikan penerangan. Dia cuma dapat satu markah saja. Oh. Dia jawab akidah dan istima. Satu markah. Eh dua markah ajalah. Lagi dua markah mana dapat? Lagi dua markah berserta dengan huraian. Anda kata dia jawab semua depan ini. Akidah, istimewa, akhlak, terbiah, saya tak jawab depan dia. Lima-lima -hmm. dia jawab. Tapi dia tetap dapat dua markah. Mm -hmm. Sebab dia minta dua itu adalah poin berserta dengan huraian. Mm. Ustaz bagi ayat tu sangat mudah lah Ustaz. Ya, yeah? ya yeah, mudah Ayat ada. Ifsadul Akidah Islam. Nah, ini pun okay. ayat yang saya kira... Uh, mudah bagi saya dan saya kira mudah juga bagi pelajar. Dan Betul. pelajar pun dia boleh buat sendiri yang mudah. Contohlah mm. kalau dia tak gunakan ifsad pun dia guna kalimah Fasadul akidah Islam pun boleh tak boleh masalah. Boleh diterima dah. Ha, boleh. Digunakan ha, ha. sebab fasad tu kalimah yang apa? Fasadun kan? Kalimah apa uh, fa'al madhi sekalipun tak hmm. masalah. Sebab hmm. yang penting bila mana penandaan itu berlaku, guru yang menanda itu dia faham. Sebab bila menanda uh, kami yang menanda ni, saya yang menanda dekat sekolah ni, saya kena menanda kertas pelajar ni dengan mengikut aras level pelajar. Oh. Ah, ha. Maknanya guru menanda ni, guru dia bukan menanda dengan level dia sebagai guru, uh, dia contohlah di PhD ke, mm -hmm. di, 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 universiti mana-mana, yeah. dia BBA ke sebagainya. Uh, kalau dia menanda ikut level dia belajar, habislah lah jawab jawab belajar semua habis. <laughs> tak ikut buku teks, salah. Tak Terus ikut tak buku teks, jadikan salah. jadikan diri pelajar lah. Yes. Guru tu dia kena menanda kertas pelajar tu dengan menjadikan dia sebagai pelajar. Oh. So dia akan faham jawapan pelajar tu apa yang pelajar tu nak masukkan pada mm -hmm. jawapan pelajar. Jadi ni usul dia dia memang Benda matlamat yang penting pelajar tu dia faham dan jawapan pelajar tu memang mengikut kehendak apa yang dia belajar dalam setiap tajuk yang dia belajar tu. Okey, ini adalah untuk yang ni yang kedua eh. Ini yang kedua dari segi Bafigo. Yang ketiga. Okey, info tambahan dan sisipan. Okey, info tambahan dan sisipan ni maksudnya apa? Untuk bahagian kitab Usruddin ni eh. Usruddin ni uh, banyak sangat setiap pada setiap tajuk ada dia punya info-info tambahan eh? setiap tajuk ada info-info tambahan jadi, pelajar dia kena hafal. Dia tak boleh abaikan info tambahan. Contoh macam soalan tadi tu, lima dah afal lah ni. Dia adalah soalan yang mana bukan ada dia tak ada dalam syllabus. Tapi tetapi dia ada dalam bahagian maklumat idhafiyah hal ta'lam. so pelajar kalau dia tak baca memang dia tak akan dapat dan tak boleh jawablah. Mhm. Melainkan kalau dia faham soalan tu apa, so dia boleh goreng dengan air dia sendiri. Tapi kalau dia tak baca, alamat soalan ni tak pernah tak pernah belajar pun. Dan guru pun dia kena ajar setiap apa yang ada dalam buku teks tu. Dia tak boleh ajar yang silibus saja. Oh. Dia kena belajar sekali apa kadang-kadang dekat bahagian info tambahan ni ada info-info tambahan yang tak ada dekat bahagian dekat bahagian silibus tu. Okey. Ah uh, now now ke kadang-kadang apa uh, info tambahan suruh so kena ajar. Contoh di sini sama je tadilah. Eh ha, uh, ni ada info tambahan. So jawapan dia sama macam tadilah. Belajar jawab kalau ikut skema macam ni, kalau dia jawab ayat, -ayat sendiri pun boleh juga. Mm -hmm. Okay, Okey next. Okey, tafsir dan hadis. Mana kalimat? sama seperti tadi, makna kalimat juga adalah poin-poin yang mana melibatkan makna kalimat. Kalau pelajar kalau lihat contoh soalan ni, eh, bil batil waktu dulu farikan bil ismi. Kalau pelajar dia tak hafal, kalau saya jumpa di satu sekolah, bila mana saya pergi berkongsi di sana, pelajar juga kata, "Ustaz, kita orang jawab dengan ayat sendiri. Ustaz tu kata salah." Oh. Ustaz tu kata kena hafal apa yang ada dalam kitab. Ha, jadi satu pemahaman yang mungkin silap eh, oleh guru berkenaan mungkin dia terdapat maklumat berkaitan dengan perkara tersebut. Jadinya, untuk maklumat pelajar dan calon-calon, untuk mana kalimat ini tak semestinya awak kena berikan jawapan itu apa yang ada dalam kitab. Even tak ada dalam kitab boleh. Contoh, eh, contoh saya bagikan jawapan yang mudah. Ini adalah jawapan yang ijabah makbulah. Okey, ini adalah ijabah sahih. So kalau pelajar tu dijawab jawab ini adalah yang kalimah yang memang ada dalam kitab. So kalau dia bi khilafil haq dia jawab bidunil haq atau haq atau bil haram. Boleh sebab maksud dia sama iaitu uh, bilbatil. uh, bil -huh. batil memberikan membayar uh -huh. eh? so dia jawab ataupun menyerahkan wa tasallimu wa sama juga uh -huh. maksud dia dia terima qita'ah qita'ah ni maksudnya uh, kalau ikut dalam kitab eh uh, kita ah apa uh, dalam al-Quran hmm. eh, tadi dia bermaksud kita'ah ni bahagian cebisan bahagian eh? mm. so kalau pelajar tu dia tak jawab qita'ah dia jawab juz'an ba'dhan oh. nisfan atau nisfahu boleh tak ada masalah Uh, dan juga bila Nabi sama juga. So, banyak sangat kalimah-kalimah yang sebenarnya pelajar ni dia, dia ada vocabulary tersebut. Aha. Tetapi, bila mana kalau dia ter terikat dengan apa yang ada dalam kitab, jadi dia mungkin terkongkong. Alamak, tak hafal, tak habis. Hmm. Sedangkan, mana kalimah ni untuk hadis dan juga untuk tafsir, pukul rata lah ada 180 kalimah. Uh -huh. Takkan pelajar nak hafal 180 kalimah mana kalimat? Uh -huh. Kesian pelajar tersebut. <laughs> ha, memang tak mampu. Pelajar saya pun saya suruh hafal, terpinggir-pinggir dia eh. termasuk kalimah lain termasuk kalimah hadis sebagainya. Jadi memang pelajar tak perlu nak hafal tetapi dia cukup dia tahu makna, dia faham makna dan dia boleh ingat makna dia apa, dia boleh berikan kalimah tu dengan kalimah yang lain yang serti. Sebab dia belajar dekat dalam lughah arabiah pun dia dia belajar kalimah hmm. mufradat. So dia boleh gunakan pendekatan lughah arabiah muasarah itu sebagai yang digunakan dalam dalam hmm, Masruddin. Boleh pakai baliklah. Ah, boleh pakai dalam masalah. Okey. Seterusnya masih lagi dalam tafsir dan hadis iaitu soalan berkaitan syarah dan juga pengajaran. ...syarah ayat dan juga pengajaran ayat. Okey, contoh kalau berlaku tam sama ada soalan tu ada sekaligus. Dalam contoh macam soalan ni, ada soalan syarah, ada soalan pengajaran. Duduk sekali dia. Eh, saya ingatkan kepada pelajar, ada kata berlaku soalan yang sebegini, pelajar sebenarnya awak boleh untuk jawab dengan jawapan yang sama. Contoh? Eh, kalau di sini tengok dia punya penjelasan yang saya bagikan, ya juzu an yastamilul ijabah al-syarah kal istifadah al-ayat boleh untuk nak menggunakan jawapan syarah sebagai jawapan istifadah. Salin balik. Salin balik. Contoh oh. macam jawapan ni. La insan fi arham nisa min zukur awinas. Dia guna balik untuk untuk pengajaran. La insan fi arham nisa min zukur awinas. So dia tak payah pening-pening nak buat ayat baru. Aha. Dia tak payah pening-pening nak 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 merika ayat baru atau nak ya. menghafal kalimah yang lain. Sebab syarah dan juga pengajaran benda yang sama. Tu pun, kan? pun dah ada markah kan? Pun dah ada markah. Ha, Cuma mungkin beberapa pendekatan yang terdahulu yang mungkin pelajar dia jawab. Biasanya lah yang syarah ni mesti ada Hadil hadis ayat yashrahu an hadal hadis yashrahu an itu mungkin kebiasaan kalau digalakkan lagi, lagi apa lagi bagus mungkin diletaklah kalimah tu. Mm -hmm. Kalau tak letak tak apa. Begitu juga dengan pengajaran. Pengajaran kalau yang yang sebaiknya diletak contoh yang bagi alaina yajibu alaina al huthu alaina itu memang kalimah-kalimah yang biasa digunakan dekat dalam soalan dekat dengan jawapan berkaitan dengan pengajaran. Hmm. So kalau anda kata letak letak pun sebenarnya tidak menjadi masalah. Asalkan pengajaran dan juga syarah yang diberikan oleh pelajar tu mesti ada kena mengenai dengan hadis, ya. uh, matan hadis dan juga ada kena mengenai dengan ayat Quran yang diberikan. berikan. Hmm. Okey, saya kira oh, tak ada masalah dan lagi membantu pelajar ni. Okay. Anda kata mereka nak menghafal syarah yang ada dalam kitab tu. Masya-Allah tabarakallah. <laughs> panjang terutama tafsir. Tafsir kita lima panjang dia punya syarah. Aha. Takkan belajar nak jawab semua ayat Quran. Contoh ayat dalam surah Al-Kahfi tu ayat 1 hingga 8 syarah dia dari muka surat. Ya. Takkan belajar nak lah. jawab semua nak menghafal semua kedua muka surat kan. Jadi sangat membebankan pelajar. Sedangkan Tapi, mereka boleh. ada dalam tu Ustaz kan? Yes, Masya ada. Allah. Semua ada dalam tu. Mhm. Mm Okey. Um, oh, dah selesai. Jadi untuk uh, tafsir tadi ni, ya. tafsir dah hadis, sebagai tambahan lagi kepada pelajar mm -hmm. untuk nak berkaitan dengan pengajaran di syarah ni mungkin kalau kita lihat pada ayat Quran eh, contoh pada ayat Quran tadi contoh pada hadis ni eh dia suruh buat syarah dan dia suruh buat pengajaran di sini jawapan tadi tu jawapan yang saya berikan eh berdasarkan ayat kitab contohlah kalau bantuan kepada pelajar yang lemah macam mana cara mereka untuk nak buat pengajaran atau syarah puan yang mudah dalam satu ayat Quran ataupun hadis Pelajar kena cari apakah perkataan yang dia faham. Satu ayat cukup ataupun satu perkataan cukup. Mm -hmm. Contoh, dia faham berkaitan dengan mafatihul ghaib khumsun. Eh? Kunci perkara ghaib itu ada lima. Yeah. Dia faham tu je. Yang lain semua tak faham. Contoh, eh? dia faham itu. Eh? Okey, jadinya mm -hmm. uh, dia buatlah ayat tentang tu saja. Right. Eh? So, dia buat perkenjaran, Caranya... Inna mafatihul ghaibu lillahi ta'ala huwa khumsun. Oh, salin balik yang tu. Salin dan ditambah hanya sikit depan All tu nak right. Settle. Bubuh inna. Bubuh inna inna mafatih al-ghaib taala huwa khamsun kama fil hadis. Oh, kama juga ayat dia boleh gunakan untuk syarah dan itu juga ayat anda itu boleh gunakan untuk pengajaran. Tapi macam okay. macam ni, syarah ni dia fokus. Okey, kalau macam ni syarah ni dia fokus pada ayat tarizul arham. So dia kena fokuskan pada tarizul arham jelah. Eh ni, tarizul arham. Eh, so pelajar dia kena jawab syarah ni fokus untuk untuk makluman, untuk syarah dan juga tafsir ni eh, hadis yang kita tafsir, kalau tafsir dia punya syarah umum. So dia dia tak fokuskan pada mana-mana bahagian. Tapi kalau hadis dia akan fokus pada satu perkataan di suruh syarah tu je. Maknanya kita kena tengok perkataan yang ditulis. Ah, ha, macam, macam lah. hadis ni dia suruh mm -hmm. syarah ni je. So pelajar dia kena syarahkan mata arham. Dia jangan syarah yang lain. Okey. Ah, ha, kalau pengajaran okey, dia boleh buat je pengajaran mana-mana. Mhm. -mana. Mm ah, ha, okey. Jadi je kalau mata arham kalau kita lihat maksud dia ma arham. Apa yang terkandung di dalam rahim ibu atau uh -huh. rahim wanita. Dan tadi itu kalau lihat dekat dalam mana kalimat, dia merujuk kepada uh, tahmilu, hamil, hamil. tan kusu uh -huh. ataupun uh, apa nama dia kalau Okiu okay, pelajar apa uh, manusia yang lahir dalam keadaan cacat, uh -huh. kurangan. Uh, ataupun lagi satu, uh, dia, dua tulah yang mudah faham tu. Tahmilu uh, dengan tahmilu dengan ta tan kusu. Uh -huh. uh, so kalau pelajar tu, dia gabungkan yang uh, mana kalimat ni, arhanu pula, uh, ma Uh, yahtawi fi arhamun nisa eh so kalau anda kata digabungkan eh ma tahmilu aw tanqusu fi arhamun nisa eh digabungkan semua tu untuk sebagai syarah ni tapi dia kena tambah sikit eh, sebab dia di sini disuruh syarahkan apa yang terkandung dalam rahim tu so belah mm -hmm. kena tambah uh, fi arhamun nisa min dhukur wa inas eh oh. kita mesti tambahkan sama ada lelaki ataupun perempuan sebab kita tak tahu kita nak nyatakan kat sini kita tak tahu pun apa yang terkandung dekat dalam rahim ibu iaitu sama ada laki perempuan sama ada uh, cacat ataupun sempurna mm -hmm. okey jadi saya kira selesai untuk keseluruhan bafigo dan bafita yang ada di dalam uh, apa soalan inilah eh mm -hmm. uh, untuk panduan kepada semua pelajar jadi saya kira semua pelajar dapat boleh faham yeah. okay? dan saya kira juga dan saya yakin dia percaya dengan semua teknik yang saya bagi dalam Bafigo ni terutamanya insyaallah sangat-sangat mm -hmm. membantu pelajar untuk mereka nak mm -hmm. target A itu tak ada masalah. Setakat A minus insyaallah boleh. Masya-Allah. lagi nak A plus ataupun A itu sendiri 50%, 60%, 1 dan juga 80, 80% tu insyaallah. Tapi kalau tengok muka ni ustaz muka-muka A -muka plus ni ah ni semua baik orang, Isai, alhamdulillah. Sebelum kita akhir ni ustaz ada yeah. nasihat untuk diorang ni tak? Nampak budak-budak baik dapat cadangkan sikit buat <tuh> dia ni. <tuh> Silakan Zat. Okey, jadi untuk akhirnya, uh, pesanan saya kepada calon-calon dan kepada anak murid saya yang yang mungkin berada di Google Meet dan semua calon-calon SPM untuk Sabi Usruddin ni, jadi apa yang telah saya share dan juga kongsikan kepada antum sekalian eh, dalam fokusian pada hari ini, gunakanlah dengan sebaiknya eh, dan hafallah dengan hafal jangan jangan hafal semata-mata. Jangan hafal. Kalau hafal buta ni kadang-kadang Contohlah kalau pelajar tu hafal buta, tiba soalan tu keluar lain, dia dah blank. Jadi dia kena baca, kemudian baru dah boleh hafal. Kalau dia tak baca dan dia tak faham dan dia, dia terus hafal, so apa yang dia hafal tu nanti akan jadi sia-sia. sia, -sia. Mm -hmm. sia -silap, dia akan letakkan apa, apa yang dia hafal tu di tempat yang salah. Mm -hmm. Sebab dia cuma hafal tanpa dia melihat ataupun tanpa dia men, apa meneliti terlebih dahulu bahagian mana atau bab mana atau tajuk mana yang dia hafal tadi tu. So sebelum nak baca, eh, sebelum nak hafal, pastikan... Uh, baca dulu fahami dahulu kemudian barulah boleh hafal atau ingat dan insyaallah barulah boleh tawakal dan barulah boleh goreng insyaallah hmm, hmm. saya suka bila ustaz sebut tawakal tu yang penting sekali bila kita dah berusaha akhirnya kita bertawakal kita berdoa kepada Allah SWT agar Allah mudahkan urusan penandaan periksa tu lembutkan hati ustaz ni sebab ustaz yang tanda nanti alright eh, semua bukan saya dah. tanda tu ramai ya. yang menanda ramai yang menanda saya pun tak tahu siapa yang menanda jadi sebab sebab tu kita memang biasa uh, lepas habis periksa masih belum merdeka kan uh -huh. memang Biasa diingatkan oleh guru-guru, selagi belum keluar keputusan perpiksaan, selagi tu banyakkan berdoa, banyakkan solat ajak supaya dia lembutkan hati pemeriksa. Uh -huh. Dan saya yakin diorang ni Ustaz, pagi-pagi bangun subuh, diorang bertahajud lah. Uh, untuk menguatkan semangat mereka. So, terima kasih uh, Muhammad Faiz Nazmudin, Waqiah, Wafa, Arina, Ehsan. Waki korang semua wafika, mesti wafika. dapat luntas. Wafika. Waqiah <laughs> lagi. <laughs> dan korang kena ingat nanti one day korang pula akan gantikan tempat ustaz. Boleh tak? Boleh ya. Alright, semangat untuk SPM dan insya-Allah kita uh, berhenti setakat ini. So, bye-bye. Insya-Allah ada rezeki kita jumpa lagi. Ha, ah, cuba bye-bye sikit. Ah, mak Ayah nak tengok kat rumah ni. <laughs> Okey, terima kasih. Ah, sekian saja daripada saya, Road to Success SPM. Ishrin, Ishrin, bye-bye. TV -bye. KPM. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hazmani bin Abdul Halim ayah kepada Aisyah Humaira pelajar sekolah agama menengah Bistari Subang Jaya. Saya mendoakan dan mengharapkan Aisyah dan rakan-rakan dapat menjawab SPM khususnya subjek usuluddin dengan tenang dan mendapat keputusan yang cemerlang. Amin. Insya-Allah bin taufik bin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak calon SPM tahun 2020 Sekolah Menengah Negatif Arabia Tangkap Hasniul Muhammad Faiz bin Md Fauzi, selamat menduduki peperiksaan SPM. Semoga diberi kelapangan hati dan ketenangan jiwa uh, untuk meneruskan uh, peperiksaan yang berbaki beberapa hari lagi. Di kesempatan ini, ibu ingin mengucapkan selamat maju jaya. Semoga kejayaan menjadi milik anda, insya Allah.